Selama 6 tahun, istri saya terbaring di atas katil, tidak ubah seperti pesakit vegetatif. Namun, seluar dalamnya ditukar baru setiap hari. Suatu hari, saya berpura-pura pergi bekerja di luar kawasan, lalu saya keluar dari rumah dan memanjat secara senyap ke tingkap bilik tidur kami. Pemandangan yang terbentang di depan mata membuatkan tulang belakang saya terasa seram sejuk. Nama saya Amir. Saya seorang lelaki berusia lewat 30 keropaan dan menguruskan sebuah syarikat kecil dan sederhana. Walaupun tidak besar, pada pandangan orang lain, hidup saya sudah cukup bahagia. Keluarga yang bahagia, hidup yang sempurna. Cukup untuk membuat orang berkata begitu. Dahulu, setiap kali mendengar pujian itu, saya akan memandang istri saya dan berkata separa bergurau, nama kebahagiaan abang ialah Alia, sayang. Alia akan tersenyum menampakkan lesung pipit di pipi kirinya sambil menggenggam tangan saya erat. Seolah-olah jika terlepas walau sesaat, kami akan kehilangan satu sama lain di dunia ini. Saya percaya, walau apapun badai yang melanda hidup saya, asalkan saya memegang tangannya, semuanya akan baik-baik saja. Namun, pada suatu hari, badai datang tanpa amaran. Pada hari ulang tahun perkawinan kami, saya membawa Alia ke Cameron Highlands, beberapa jam perjalanan dari Kuala Lumpur. Kami menyewa sebuah chalet kecil. Pada waktu malam, kami mengadakan barbeque di halaman sambil minum beberapa gelas wine. Sebenarnya, Alia tidak suka saya minum arak. Abang, minum sikit saja, esok kan nak pandu kereta balik. Risaulah. Saya hanya ketawa dan berkata tidak mengapa. Saya oke lagi nih, sikit macam nih, apalah sangat untuk lelaki. Ketika menuruni jalan bukit, hari sudah gelap. Kabus tebal menyelubungi jalan yang licin. Saya berpura-pura tenang, tetapi sebenarnya saya sedikit mabuk. Ketika kereta melalui satu selekoh tajam, tiba-tiba seekor tapir melintas di hadapan. Lampu depan kereta menyuluh tepat pada matanya yang bersinar. Terkejut, saya memulas stereng dengan terlalu kuat. Tayar tergelincir di atas jalan berbatu, dan kereta merempuh penghadang jalan sebelum terjunam ke bawah bukit. Apa yang saya ingat hanyalah bunyi besi bergesel, bunyi kaca pecah, dan suara Alia yang menjerit sekejap sebelum senyap. Apabila saya membuka mata, saya sudah berada di hospital. Kepala saya sakit seperti hendak pecah, dan seluruh badan saya berbau ubat pembasmi kuman. Sebaik sahaja sedar, saya terus bertanya, mana istri saya? Dokter memandang saya dengan pandangan simpati dan berkata keluarga akan menjelaskannya. Apabila pintu dibuka, ibu mentua saya meraung sambil menutup muka. Bapak saya pula terduduk di kerusi sambil menunduk dalam. Saya berjalan terhuyung-hayang di koridor dan berhenti di hadapan tingkap kaca unit rawatan rapi ICU. Saya nampak Alia terbaring dengan kepala berbalut, muka pucat, dan badannya berselirat dengan pelbagai tiup. Dokter menjelaskan bahwa otak Alia mengalami kerusakan teruk dan berada dalam keadaan koma yang dalam. Kalaupun dia sedar, sukar untuknya menjalani kehidupan normal. Kemungkinan besar dia akan kekal sebagai pesakit vegetatif yang hanya bernafas dengan bantuan mesin. Pada saat itu, perkataan pesakit vegetatif menusuk pikiran saya seperti pisau yang tajam dan sejuk. Ada yang menasihati agar saya membiarkan Alia di hospital. Ada juga yang memandang saya dengan penuh kasihan dan berkata, awak masih muda, perjalanan hidup masih panjang. Menjaga pesakit vegetatif bukan kerja setahun dua. Ayah saya sendiri, yang berjaga beberapa malam, memegang tangan saya dan berkata perlahan, anakku, kau kena fikirkan hidup kau juga. Orang yang hidup mesti teruskan hidup, kan? Tetapi setiap kali saya berdiri di sisi katil dan melihat wajahnya yang tidur tenang, wajah yang masih cantik hingga menyakitkan hati, satu ayat bergema di dalam kepala saya. Kalaulah aku tidak memandu hari itu, adakah istriku akan terbaring di situ? Rasa bersalah itu menghancurkan segala keraguan dalam diri saya. Saya menandatangani dokumen untuk membawa Alia pulang ke rumah. Bilik tidur kami berubah menjadi wet hospital. Katil perubatan, monitor kadar degupan jantung, tangki oksigen, malah pendingin hawa dan penapis udara baru dipasang. Jiran-jiran yang datang melawat menggelengkan kepala dengan rasa simpati, tetapi semua memuji saya. Amir memang seorang yang sangat bertanggung jawab. Susah nak cari orang macam dia. Berita tersebar di pejabat. Ketika makan malam syarikat, rakan sekerja memanggil saya suami emas sambil melagakan gelas. Kata mereka, jika ada anugerah untuk lelaki paling setia di bandar ini,
saya patut memenanginya. Pada mulanya, pujian-pujian itu terasa seperti hujan renyai yang menyejukkan hati saya yang terbakar. Tetapi lama-kelamaan, saya sadar ia seperti tali yang membelit tubuh saya. Tekanan untuk hidup menepati gelaran, suami contoh yang dipuji semua orang. Saya berpaut pada tali itu, seolah-olah ia satu-satunya penyelamat agar tidak lemas dalam lautan rasa bersalah. Ia juga menjadi perisai yang melindungi saya daripada berhadapan dengan kebenaran pahit bahwa sayalah yang menyebabkan istri saya jadi begini. Selama 6 tahun, ruang hidup saya terbatas di sekeliling katil tempat Alia terbaring. Pada waktu pagi, saya bangun sejam lebih awal untuk membersihkan badan istri saya dan mengurut lengan serta kakinya agar tidak kaku. Sambil mengurut, saya akan menceritakan pelbagai kisah-kisah di pejabat, cerita tentang harga minyak, tentang jiran baru kami. Saya juga memasang musik kegemaran Alia di tepi katilnya dan menyanyi sumbang mengikutinya. Dokter menasihati agar terus bercakap dan memasang musik untuknya, karena mungkin ada bahagian kecil otaknya yang masih bertindak balas. Saya percaya kata-kata itu. Saya berpaut pada kemungkinan itu seperti orang lemas mencapai apa sahaja yang boleh. Pada waktu petang, selepas pulang kerja, saya hampir selalu menolak ajakan minum atau berjumpa rakan-rakan. Istri saya terbaring di rumah. Saya kena balik awal. Orang sekali lagi memuji saya. Suatu kali, seorang juru rawat datang ke rumah untuk mengajar cara menukar tiup. Dia berkata kepada ayah saya, "Sudah lama saya buat kerja nih, tapi inilah kali pertama saya tengok keluarga yang menjaga dengan begitu teliti." Ayah saya menghela nafas, campuran antara bangga dan pahit, lalu memalingkan mukanya. Tetapi semakin banyak pujian yang saya terima, semakin saya letih. Pada sesetengah malam, saya duduk sendirian di sofa, mendengar bunyi bip-bip mesin dari celah pintu bilik yang terbuka, dan merasa hidup saya terperangkap dalam sekeping gambar, seperti watak dalam lukisan yang tidak boleh bergerak. Kemudian, pada suatu petang Jumat, saya mengambil cuti separuh hari untuk membersihkan rumah. Saya mempunyai tabiat menukar cadar dan sarung bantal Alia seminggu sekali. Saya membawa semua cadar kotor ke bilik Dobi. Ketika saya mengasingkan pakaian, saya terbalikan bakul pakaian kotor dan di antara timbunan tuala putih dan baju pesakit, saya menemui sesuatu yang membuatkan pandangan saya gelap. Seluar dalam renda berwarna ungu lembut. Ia bukan salah satu daripada puluhan seluar dalam kapas putih yang selalu saya belikan untuk Alia, bukan jenis yang longgar dan lembut, mudah dipakai dan dicuci. Seluar dalam ini nipis dan ringan, terdapat renda corak bunga yang mewah di tepinya, rekaannya melekat pada badan dengan potongan yang agak berani di bahagian punggung. Reka bentuk yang provokatif, yang mungkin Alia sendiri akan segan memakainya walaupun ketika dia sihat. Saya mengambilnya. Terasa sejuk dan licin di jari saya. Baunya asing, sama sekali berbeza dengan pelembut kain yang selalu saya gunakan. Pada saat itu, jantung saya seakan-akan direnggut, telinga saya berdesing, dan pikiran saya menjadi kosong. Selama 6 tahun ini, semua pakaian Alia dibeli oleh saya atau keluarga. Saya ingat setiap helai kemeja teh, setiap helai seluar dalam kapas putih miliknya. Saya tidak pernah membeli seluar dalam renda seperti ini. Jadi, dari mana datangnya ini? Mengapa ia ada dalam bakul pakaian istri saya? Perkara pertama yang terlintas di pikiran ialah pembantu rumah yang saya upah sejak 2 tahun lalu, Mak Cik Timah. Seorang wanita berusia pertengahan 50-an, berbadan gempal, kulitnya gelap kerana terdedah kepada matahari. Dia selalu memakai baju kurung kedah yang selesa dan selipar plastik usang. Apabila saya membayangkan Mak Cik Timah memakai seluar dalam renda ungu ini, ia terasa sangat tidak masuk akal sehingga saya merasa kasihan pada diri sendiri. Kalaupun itu miliknya, mengapa ia bercampur dengan pakaian Alia? Mungkin ia tercampur semasa mencuci, mungkin ditiup angin. Saya coba menenangkan diri dengan pelbagai alasan. Tetapi semakin saya berpikir, semakin kuat rasa seram sejuk yang merayap dari tapak kaki ke tulang belakang. Hampir tiada orang lain yang keluar masuk rumah ini selain saya dan Mak Cik Timah. Dan Alia hanya terbaring kaku. Dia tidak boleh menukar pakaian sendiri, apatah lagi memakai seluar dalam renda yang berbau asing ini. Saya menelan air liur. Dengan tangan yang terketar-ketar, saya menyumbat seluar dalam itu ke dalam beg sampah dan mengikatnya kemas, seolah-olah mahu mengurung misteri itu sekali. Saya tidak memberitahu sesiapapun. Saya tidak berani bertanya kepada Mak Cik Timah. Saya hanya memujuk diri, mungkin aku terlalu letih,
cuma bayangan saja, aku dah jadi terlalu curiga. Mungkin pakaian orang lain yang tercampur masuk. Tetapi sejak hari itu, ada seketul batu kecil yang sentiasa bergolek di dalam kepala saya, tidak pernah diam. Saya mula lebih berhati-hati. Saya tidak lagi membenarkan Makcik Timah menyentuh pakaian dalam Alia. Tak apa, Makcik, biar saya buat sendiri, baru saya rasa tenang. Tolong buat kerja lain saja ya. Makcik Timah hanya mengangguk dan memandang saya dengan pandangan kasihan. Encik Amir, jangan tanggung semua seorang diri. Kalau perlukan apa-apa, beritahu saja saya. Saya hanya mengelak, tetapi hati saya kering kerontang. Sejak itu, semua seluar dalam kapas Alia saya basuh sendiri, jemur berasingan, dan kira satu persatu. Seminggu berlalu, bilangannya tetap sama, minggu berikutnya pun begitu. Bermakna, tiada satu pun yang hilang atau tersilap buang. Namun, beberapa hari kemudian, seluar dalam asing muncul lagi di dalam bakul pakaian. Kali kedua, seluar dalam rendah hitam, lebih nipis dan rekaannya jauh lebih berani. Kali ketiga, berwarna merah wain, dengan tali yang sangat halus sehingga memalukan untuk dilihat. Ia tidak muncul setiap hari, tetapi secara konsisten beberapa hari sekali, dan sentiasa ditemui di bahagian paling dalam bakul. Seolah-olah seseorang sengaja menyembunyikannya di bawah tuala dan baju pesakit. Malah, pernah suatu hari, saya sendiri menukar pakaian dalam Alia di bilik tidur, dan sejurus selepas itu, saya membasuh seluar dalam kapas putih yang baru ditanggalkan dengan tangan di bilik air. Tetapi keesokan paginya, apabila saya memeriksa bakul pakaian, ada lagi seluar dalam renda baru di dalamnya. Kainnya masih berkilat seperti baru, dengan bau pelembut kain asing yang tidak pernah saya gunakan. Kamera yang saya pasang di bilik tidur pada asalnya adalah untuk memantau jika ada masalah dengan pernafasan istri saya, bimbang jika sesuatu berlaku ketika saya tiada di rumah. Tetapi kamera itu tidak merekam apa-apa yang aneh. Rutinnya sama setiap hari, Makcik Timah datang, membersihkan kawasan sekitar, tidak menyentuh Alia, hanya memandangnya seketika, mengeluh, dan pulang. Saya pulang dari kerja, membersihkan badannya, menukar seluar dalam kapas putihnya, mengemaskan selimut, mencium dahinya, memadamkan lampu, dan tidur. Tiada orang lain, sama sekali tiada. Tetapi seluar dalam renda itu terus muncul, seolah-olah mengejek saya. Kau yakin kau tahu semua yang berlaku di rumah ini? Setiap malam saya tidak dapat tidur lena. Apabila saya memandang Alia yang terbaring di bawah cahaya malap, bulu matanya seakan-akan bergetar sedikit. Tiba-tiba, saya mendapat perasaan yang jelas bahwa di sebalik mata yang tertutup itu, seseorang sedang memerhatikan saya. Seseorang yang memerhati setiap tingkah laku dan kata-kata saya dengan dingin selama 6 tahun ini. Saya menampar pipi saya dalam hati. Kau dah gila, Amir. Tetapi setiap kali tangan saya menyentuh seluar dalam renda yang baru, sentuhan sejuk dan bau asing itu mengingatkan saya semula, ini semua bukan khayalan. Saya dapat merasakan ada sesuatu yang sangat tidak kena sedang berlaku di rumah saya, dan saya tidak boleh berpura-pura tidak tahu lagi. Saya benar-benar mula tidak dapat tidur. Bukan sekadar resah, tetapi terjaga sepanjang malam, memasang telinga dalam kegelapan. Saya mendengar bunyi mesin bip-bip-bip, nafas Alia yang teratur seperti program, dan degupan jantung saya sendiri yang berdegup kencang di dada. Saya bukan seorang yang penakut, tetapi pada masa itu, setiap kali saya melihat wajah pucat istri saya meremang. Suatu hari, saya terlelap sekejap dan terjaga. Sebaik sahaja saya menoleh, kelopak mata istri saya seakan-akan terpejam dengan pantas. Ia pikiran yang tidak masuk akal, tetapi perasaan itu melekat pada saya seperti bayang-bayang. Saya mesti melakukan sesuatu. Saya mesti mencari kebenaran. Seluar dalam renda itu tidak mungkin muncul dengan sendirinya. Pasti ada seseorang yang telah menceroboh kehidupan kami suami istri, ke tempat yang sepatutnya hanya saya yang boleh capai. Tetapi siapa? Bagaimana dia masuk ke rumah kami? Dan mengapa tiada kamera yang dapat merekam kelibatnya? Saya kembali mengesyaki Makcik Timah. Saya senyap-senyap memeriksa bagnya, tetapi tiada apa-apa. Namun, syakwasangka tidak mudah hilang. Suatu kali, saya tiba-tiba pulang ke rumah semasa waktu bekerja. Makcik Timah berada di dapur, rambutnya diikat sanggul, memakai sarung tangan getah, sedang membersihkan celah-celah dapur gas dengan teliti. Saya memberi salam dan terus menuju ke bilik Alia.
Saya sengaja membuka pintu dengan kuat. Makcik Timah memang terkejut dengan bunyi itu, tetapi bukan karena sebab lain. Sepanjang petang itu saya memerhatikannya, tetapi tiada apa-apa yang aneh. Dia menyapu rumah, membasuh tuala, dan membantu menukar beg titisan Ivy seperti biasa. Dia tidak mendekati katil Alia lebih dari beberapa langkah. Ekspresi wajahnya ketika memandang Alia sentiasa bercampur antara kesedihan dan simpati yang tulus. Akhirnya, saya terpaksa mengetepikan syakwa sangka terhadapnya. Kalau begitu, siapa? Ayah saya tinggal di kampung dan hanya datang sebulan sekali. Kawan-kawan saya sibuk dengan keluarga masing-masing. Saya jarang bergaul dengan jiran. Selama 3 tahun terakhir, saya telah menukar kunci pintu depan sebanyak 2 kali. Kunci lama pasti tidak boleh digunakan. Pencuri? Untuk apa pencuri masuk ke rumah orang dan menukar seluar dalam istri saya? Tidak masuk akal. Saya merasa seperti berada di jalan buntu. Pada suatu malam, selepas membersihkan badan Alia, saya duduk di tepi katil memandang wajahnya di bawah cahaya malap. Kulitnya lebih pucat dari dahulu, bibirnya kering karena ubat. Saya memegang tangannya, tangan yang kecil, lembut, dan sejuk seperti tangan kanak-kanak. Selama 6 tahun, saya sudah biasa dengan sentuhan ini. Terlalu biasa sehingga jika bunyi monitor kadar degupan jantung menjadi perlahan sedikit di tengah malam, saya akan terkejut dan bangun dengan jantung yang seakan-akan mahu melompat keluar. Dengan suara yang bergetar, saya berbisik, "Alia, ada apa-apa yang abang tak tahu ke?" Saat perkataan itu keluar dari mulut saya sendiri meremang. Saya tidak tahu mengapa saya bertanya soalan itu. Isteri saya terbaring kaku dengan mata terpejam. Tetapi sebaik sahaja saya selesai bercakap, saya bersumpah kelopak mata Alia bergetar sedikit, seperti ikan kecil mengibaskan ekornya di dalam air. Saya terkejut dan terus berdiri. Bulu roma di tengkuk saya meremang. Saya merenung wajahnya, tetapi selepas itu, semuanya kembali tenang, tanpa ekspresi, dan damai seperti biasa. Saya menenangkan diri. Tak mungkin. Alia tak mungkin sedar macam tu. Semua dokter kata mustahil. Tetapi sejak hari itu, syakwa sangka saya tumbuh subur, dibajai oleh ketakutan. Saya memasang 3 lagi kamera mikro yang sangat kecil di bilik tidur. 1 di atas rak buku, 1 di belakang pasu bunga, dan 1 di sudut siling. Saya menetapkannya dalam mode rekaman 24 jam. Di pintu depan, saya memasang penggera yang akan berbunyi di telepon saya jika ada sesiapa yang membukanya. Saya pikir ini sudah cukup. Tetapi keesokan harinya, apabila saya membuka bakul pakaian, saya menemui 1 lagi seluar dalam renda. Kali ini berwarna merah pekat, dengan reka bentuk yang sangat berani sehingga muka saya terasa panas hanya dengan melihatnya. Saya berdiri terpaku di bilik air, membelek seluar dalam di tangan saya seperti seseorang yang menemui objek dari dunia lain. Kamera sekali lagi tidak merekam apa-apa, hanya rutin harian biasa yang sama seperti semalam. Makcik Timah datang, saya menjaga Alia, tidur, dan pagi menjelma. Tiada orang asing, tiada siapa yang menyentuh katil, tiada siapa yang membuka pintu. Kalau begitu, dari mana datangnya seluar dalam renda ini? Seseorang pernah berkata, walaupun kebenaran itu menghantam kepala seperti tukul, ia tidak akan sesakit penderitaan menanggung misteri yang tidak dapat dijelaskan. Saya terperangkap dalam keadaan itu. Saya bekerja seperti orang hilang akal sepanjang hari. Rakan sekerja terpaksa memanggil saya 3 kali baru saya sedar. Apabila pulang, saya memeriksa setiap sudut rumah, memeriksa semua kamera, dan obsesif menonton semula rekaman. Saya akan menonton video sehingga mata saya merah sebelum tertidur keletihan di sofa. Kadang-kadang, pikiran saya mula mencipta image-image yang saya tidak pasti sama ada nyata atau khayalan. Pada waktu malam, perasaan bahwa seseorang sedang memerhatikan saya menjadi sangat jelas. Banyak malam saya berbaring tanpa memejamkan mata, takut jika saya membuka mata, orang yang berdiri di tepi katil bukan saya, tetapi orang lain. Ketika perasaan ngeri itu berterusan, pada suatu malam, saya membuka almari pakaian Alia untuk mengambil tuala. Saat cahaya menerangi almari, jantung saya seakan-akan gugur. Di antara pakaian yang dilipat kemas, terdapat 1 set kosmetik yang masih baru. Jenama yang dahulu sering digunakan oleh Alia, tetapi tidak pernah saya belikan selama 6 tahun ini. Gincu itu masih berbalut plastik. Malah ada botol minyak wangi dengan haruman lavender yang lembut dan manis, kegemaran Alia.
Dua barang ini tidak mungkin masuk ke rumah dengan sendirinya. Saya mengetap gigi sehingga rahang terasa sakit. Saya tidak tahan lagi. Saya mesti tahu kebenarannya. Saya mesti melihat dengan mata kepala saya sendiri siapa orang itu. Saya memutuskan untuk memasang perangkap. Keesokan petangnya, sambil membersihkan badan Alia, saya berbisik di telinganya dengan suara biasa, "Alia, sayang. Minggu depan abang kena pergi Johor Bahru selama 3 hari. Ada urusan kerja, abang tak balik rumah." Saya bercakap dengan lancar, tanpa getaran, seolah-olah ia benar. Tetapi pada saat itu, kelopak mata Alia bergetar lagi, sangat halus. Saya nampak dengan jelas. Darah di seluruh badan saya seakan-akan membeku serta-merta. Saya mencium dahinya, berusaha keras untuk mengekalkan ketenangan agar tidak melakukan perkara bodoh. Beberapa hari kemudian, saya keluar dari rumah membawa beg pakaian, seolah-olah benar-benar akan pergi bekerja di luar kawasan. Di hadapan Mak Cik Timah, saya membuat panggilan telepon ke pejabat, menghantar message, malah menempah hotel secara dalam talian dan menerima email pengesahan, sekiranya ada yang memeriksa. Saya keluar dari kawasan Pangsapuri dan memberhentikan kereta di seberang jalan. Saya mematikan engine, bersandar di kerusi, dan memandang ke arah tingkap bilik tidur. Tingkap yang sama saya lihat setiap hari selama 6 tahun, tetapi tidak pernah terasa seseram ini. Malam pertama berlalu tanpa sebarang kejadian. Pada malam kedua, sekitar jam 10 malam, dari bayang-bayang pokok angsana tua di dalam kawasan kondominium, kegelapan terbelah dan satu susuk tubuh muncul. Seorang lelaki. Pada saat itu, saya dapat merasakan bahwa hidup saya tidak akan sama lagi. Lelaki itu berjalan keluar dari kegelapan. Langkahnya perlahan tetapi sangat yakin, seolah-olah tempat ini tidak asing baginya. Cahaya malap dari lampu pintu masuk menunjukkan dia memakai pakaian sukan berwarna gelap. Dia memakai topi baseball yang ditarik rendah, dan kedua-dua tangannya dimasukkan ke dalam poket. Dia tidak melihat sekeliling, tidak teragak-agak, dan tidak takut pada CCTV. Dia terus melintasi taman bunga kondominium dan berdiri di hadapan pintu masuk blok kami. Segugus kunci berkelip di bawah cahaya. Saya tidak mendengar bunyi kunci dibuka, tetapi bunyinya terasa begitu jelas seolah-olah menusuk terus ke dalam kepala saya. Dia membuka pintu, masuk, dan hilang ke dalam koridor yang gelap. Saya tidak lagi gemetar. Sebaliknya, saya merasakan sesuatu yang sejuk dan keras menusuk perut saya. Seorang lelaki asing mempunyai kunci rumah kami. Dia masuk ke dalam rumah dengan begitu biasa, seolah-olah dia sebahagian daripada keluarga. Saya duduk terpaku di dalam kereta untuk masa yang lama. Kedua-dua tangan saya yang memegang stereng terasa sejuk seperti ais, dan peluh dingin mengalir di belakang saya. Pandangan saya terpaku pada tingkap bilik tidur di tingkat 2. Langsirnya tertutup rapat seperti biasa. Cahaya dari peralatan perubatan di dalam bilik memancarkan bayang-bayang samar di dinding. Tiada bunyi, tiada pergerakan, tetapi secara nalurinya saya tahu, dia berada di dalam bilik itu, bilik yang sama tempat saya tidur selama 6 tahun. Di sisi wanita yang saya percaya telah saya jaga tanpa henti. Saya menunggu 1 jam, 2 jam, 3 jam. Malam berlalu dengan perlahan, tetapi tiada siapa yang keluar. Apabila jam melepasi tengah malam, saya sedar. Jika dia tidak keluar, bermakna dia masih di atas sana. Dan jika saya tidak melakukan apa-apa, kebenaran akan terkubur dalam kegelapan selamanya. Saya menarik nafas dalam-dalam dan membuka pintu kereta. Saya menyembunyikan diri dalam bayang-bayang pokok, berpegang pada pokok angsana tua yang telah berada di situ lebih lama daripada usia saya. Tapak tangan saya tercalar oleh kulit kayu yang kasar, tetapi saya tidak merasa sakit. Hanya ada satu pikiran, saya mesti naik lebih tinggi. Dahan pokok yang besar menjulur betul-betul di hadapan tingkap bilik tidur, jaraknya hanya sehasta. Saya merapatkan badan pada dahan, angin malam terasa tajam, saya mengintai melalui celah tingkap yang sentiasa terbuka sedikit selama beberapa tahun ini. Celah yang dahulu tidak pernah saya pedulikan, kini menjadi satu-satunya penghalang antara saya dan kebenaran. Saya mengeluarkan telepon, menghidupkan kamera, dan meletakkan lensa pada celah itu. Pada mulanya, hanya siling yang biasa dilihat, cahaya kuning yang malap, dan peralatan perubatan yang selalu saya lihat. Skrin bergetar sedikit karena tangan saya yang masih belum tenang. Saya mengubah sudut sedikit untuk melihat ke bawah. Dan saya melihatnya.
Dia berdiri di sebelah katil Alia. Punggungnya yang lebar dan besar kelihatan. Pergerakannya begitu tenang, tidak cemas atau tergesa-gesa, malah terasa menjengkelkan. Bukan seperti penceroboh yang takut ditangkap. Sebaliknya, dia sedang menumpukan perhatian pada sesuatu di tepi katil. Pergerakan tangannya teratur, berirama, dan sangat tepat. Kotak perubatan yang terbuka, picagari, pembalut, beg titisan IV yang asing, dan carta rekod. Dia dengan mahir menukar titisan pater Alia, mengendalikan mesin, dan membersihkan tiup dengan kain kasa steril. Setiap pergerakannya jauh lebih profesional daripada apa yang telah saya lakukan selama 6 tahun ini. Tiba-tiba, sesuatu terlintas di pikiran. Di hospital pun, hanya pakar yang boleh terlibat sedalam itu. Dia berhenti sejenak dan memusingkan badannya sedikit. Apabila dia menanggalkan topinya, wajahnya kelihatan di bawah cahaya. Wajah yang tidak pernah saya lihat, tetapi ada sesuatu yang anehnya biasa, membuatkan tulang belakang saya meremang. Seorang lelaki berusia pertengahan 30-an, dengan air muka yang dingin, pandangan matanya tenang, seperti orang yang sentiasa berhadapan dengan hidup dan mati pesakit. Cara dia memandang Alia bukan pandangan seorang dokter atau orang asing. Terdapat sesuatu yang sangat rapat di dalamnya. Saya coba melihat dengan lebih jelas, menekan muka lebih dalam pada celah tingkap. Dia mengeluarkan tabung uji, memasukkan jarum ke lengan Alia, mengambil sedikit darah, dan meletakkannya dengan cermat ke dalam kotak sampel. Semua proses itu dilakukan dengan pantas tanpa ragu-ragu. Seperti orang yang telah melakukannya beratus-ratus kali. Rasa sejuk merayap di tulang belakang saya. Saya teringat bagaimana selama 6 tahun saya telah memberikan setiap titis ubat, membersihkan setiap inci kulit, dan mengurut setiap sendi istri saya. Selama itu, seorang lelaki lain telah masuk ke bilik ini setiap malam dan melakukan perkara-perkara yang tidak pernah saya bayangkan. Apa yang membuatkan saya tergamam adalah saat berikutnya. Selepas dia selesai mengemas peralatan dan menukar beg titisan MP, dia tidak pergi. Dia berjalan ke arah tingkap-tingkap yang sama tempat saya mengintai. Dia menyelak langsir sedikit. Selama beberapa saat, tangan saya membeku, dan jantung saya berhenti berdegup. Saya pikir dia telah melihat saya, tetapi tidak. Dia mencapai satu sudut dinding dan menekan satu titik yang sangat kecil yang tidak pernah saya perasan. Bunyi mekanikal yang sangat samar kedengaran, klik. Sebahagian dinding mula bergerak. Sebuah pintu muncul dari lantai, bukan pintu balkoni, bukan pintu almari. Sebuah pintu segi 4 tepat, cukup untuk seorang lelaki berdiri tegak. Sebuah lift kecil yang tersembunyi di sebalik dinding yang selama 6 tahun saya percaya sebagai dinding sebenar. Pintu terbuka, dan dia masuk ke dalamnya, membelakangi katil Alia. Apabila pintu lift kecil itu tertutup dengan bunyi yang sangat senyap, dia hilang sepenuhnya. Tanpa sempat menarik nafas, pandangan saya berpinar, katil Alia kosong. Selimut dan bantal yang saya kemaskan setiap malam masih di tempatnya, dan mesin masih berbunyi bip-bip-bip, seolah-olah ada orang yang terbaring di atasnya. Tetapi tiup-tiup itu disambungkan pada sebuah patung perubatan yang diletakkan di bawah selimut. Selama 6 tahun di rumah ini, hanya saya seorang yang tidak tahu. Istri saya tidak terbaring di situ seperti mayat hidup. Saya terhuyung-hayang dan tergelincir dari dahan pokok. Badan saya jatuh ke bawah. Dahan pokok meninggalkan luka panjang di lengan saya, dan belakang saya terhentak kuat di atas rumput. Tetapi kesakitan itu tidak sampai 1/10 daripada kesakitan kebenaran yang baru saya saksikan. Saya coba berdiri dengan terhuyung-hayang. Seluruh badan saya menggigil. Di dalam kepala saya, mata Alia terbayang. Mata yang saya percaya tertutup rapat selama 6 tahun. Pikiran bahwa mungkin dari suatu tempat yang saya tidak tahu, dia telah memerhatikan saya. Pikiran yang sejuk dan perlahan itu merebak seperti air ais yang mengalir di dalam salur darah saya. Jika Alia tiada di atas katil, di mana dia selama 6 tahun ini, saya terduduk di bawah pokok, tercungap-cungap untuk masa yang lama. Bau tanah yang lembab, bau rumput yang hancur di belakang saya, dan udara malam yang sejuk bercampur baur, mengelirukan pikiran saya. Tetapi walaupun saya memejamkan mata, pemandangan di bilik tidur itu terlayar semula seperti film di depan mata. Katil kosong, tiup yang bersambung pada patung, lift rahasia yang turun tanpa bunyi, dan yang paling penting, ketiadaan Alia. Selama 6 tahun, saya telah menjaga seseorang yang tidak wujud di dalam bilik itu. Saya mengurut lengan dan kaki patung yang disamarkan dengan teliti.
Orang yang saya bacakan buku, ceritakan kisah, pasangkan musik, luahkan isi hati, dan cium dahinya sebenarnya berada di tingkat bawah, di bilik lain, atau lebih mengerikan lagi, betul-betul di sebelah saya, tetapi saya langsung tidak sadar. Saya memaksa diri untuk bangun. Belakang saya sakit seperti dipukul dengan tukul, tetapi saya tidak merasakan kesakitan dalam arti kata biasa. Ia hanya satu sensasi yang jauh dan samar, seolah-olah badan dan pikiran saya telah terpisah. Saya berjalan selangkah demi selangkah ke arah kereta. Tangan saya terlalu menggeletar sehingga tidak dapat membuka pintu kereta. Selepas 3 kali mencoba, barulah pintu terbuka. Cahaya kuning samar dari dalam kereta menerangi tempat duduk. Saya tidak berani menghidupkan engine. Saya duduk di dalam kereta dan memandang ke arah tingkap bilik tidur buat kali terakhir. Langsir tidak bergerak, tiada bunyi kedengaran. Rumah itu gelap dan sunyi seperti sebuah kotak kosong. Tempat yang sama di mana saya telah mengurung diri selama 6 tahun. 6 tahun. Masa yang cukup lama untuk mengubah sepenuhnya kehidupan seseorang, malah kepribadiannya. Tetapi saya telah dibutakan. Saya menghidupkan engine dan memandu keluar dari kawasan kondominium seperti orang melarikan diri. Lampu kuning dan merah bandar melintas. Tetapi saya tidak dapat melihat apa-apa dengan jelas. Semuanya kabur seolah-olah diliputi kabus tebal. Hanya apabila saya tidak lagi mampu memegang stereng, barulah saya memberhentikan kereta di tepi jalan. Saya menghantukkan kepala pada stereng yang sejuk. Nafas saya yang kasar dan degupan jantung yang kencang kedengaran jelas. Dan di antara setiap degupan itu, satu soalan terngiang-ngiang seperti tali gantung yang menjerut leher saya. Di mana Alia? Jika lelaki itu masuk ke bilik melalui lift rahasia, destinasinya mestilah tingkat bawah. Apartemen di tingkat 1, betul-betul di bawah rumah kami, telah bertahun-tahun tergantung papan tanda untuk disewa dan tiada siapa yang tinggal di situ. Saya hanya pikir ia sebuah rumah yang tidak laku. Tetapi sekarang, serpihan ingatan muncul dengan jelas dan menakutkan. Saya tidak pernah melihat sesiapa keluar masuk rumah di tingkat 1 itu. Langsirnya sentiasa tertutup, dan ia sentiasa gelap seolah-olah tidak wujud. Tetapi sejak hari pertama kami berpindah, saya selalu merasakan ada cahaya samar yang terpancar dari bawah bilik tidur kami. Saya pikir ia hanya pantulan lampu jalan kondominium. Mungkin tidak. Saya duduk di dalam kereta. Kebenaran mula menggerogoti serpihan ingatan saya seperti anai-anai, dan apabila serpihan itu mula bercantum, saya menggigil seolah-olah berdiri di hadapan jurang yang gelap. Pada hari kami berpindah ke tingkat 2 apartemen ini, Alialah yang berkeras mahu tinggal di tingkat 2. Katanya, tingkat 1 lembab dan panas, lebih baik disewakan sahaja. Tetapi saya tidak pernah melihat penyewa. Tiada panggilan telepon, tiada pertanyaan, tiada orang yang datang melihat rumah, mungkin karena dari awal lagi, tiada niat untuk menyewakannya. Saya menekan pelipis dengan jari. Rasanya seperti ada tangan lain di dalam kepala saya yang memegang otak saya dan memulasnya perlahan-lahan dengan kejam. Selama beberapa tahun ini, saya percaya bahwa saya berhutang seumur hidup kepada Alia karena kemalangan itu. Saya percaya dia adalah mangsa. Saya percaya saya mesti menanggung beban untuk kami berdua dan menebus kesalahan saya. Tetapi pada saat itu, di dalam kereta yang gelap, buat kali pertama dalam 6 tahun, satu pikiran lain muncul. Bagaimana jika dalang semua ini bukan saya? Saya teringat malam pertama saya menemui Seluar dalam renda itu. Perkara itu berlaku hanya beberapa bulan sebelum kemalangan ulang tahun perkawinan kami. Ketika itu, Alia masih sihat dan tidur di sebelah saya setiap malam. Tetapi sekitar waktu itu, saya beberapa kali melihat telepon bimbitnya menyala di tengah malam dengan notifikasi tanpa nama. Apabila saya bertanya, dia hanya berkata ia email kerja. Suatu kali, semasa makan malam, Alia menerima panggilan yang tidak dikenali dan pergi ke balkoni untuk bercakap lama. Dia kembali dengan wajah yang sedikit pucat. Apabila saya bertanya, dia hanya tersenyum dan berkata, "Hal pelanggan." Saya percaya bulat-bulat. Saya tidak pernah terfikir perkara-perkara itu ada kaitan dengan hari ini. Mungkin karena saya terlalu mencintainya, atau mungkin karena saya terlalu ingin percaya pada Ime, istri penyayang yang saya cintai. Saya tidak tahu berapa lama saya duduk di situ. Apabila saya mengangkat kepala, embun malam telah membasahi cermin kereta. Tapak tangan saya berpeluh sejuk. Saya tahu jika saya pulang ke rumah sekarang, saya akan kehilangan segalanya.
Mereka akan tahu saya telah melihat. Lelaki itu akan mempunyai alasan yang cukup untuk berhadapan dengan saya. Tambahan pula, dari segi undang-undang, saya berada dalam kedudukan yang sangat tidak menguntungkan. Kemalangan 6 tahun lalu, perbelanjaan perubatan setiap bulan, butiran perbelanjaan yang tidak normal jika seseorang mahu, semuanya boleh menjadi bukti yang memberatkan saya. Saya perlu berpikir jangka panjang. Saya melepaskan tangan dari stereng dan bersandar. Saya memejamkan mata seketika, coba menyusun pikiran yang kusut. Setiap degupan jantung saya berbunyi seperti amaran. Jangan terburu-buru, jangan gopoh. Tunggu. Saya pergi ke sebuah hotel dan menyewa bilik kecil. Saya memadamkan lampu dan berbaring, tetapi tidak dapat tidur. Setiap kali saya memejamkan mata, katil kosong dan pintu lift rahasia itu terbayang. Dalam kegelapan yang pekat, saya merasakan sesuatu dalam diri saya berubah. Seperti asas sebuah rumah yang bergegar, retakan yang dalam terbentuk, diikuti oleh ketenangan yang menakutkan. Ia bukan ketakutan. Ia adalah kesadaran mutlak. Pagi itu, sebelum matahari terbit, saya tahu saya mesti mencari jawaban. Tetapi untuk itu, saya tidak boleh bergantung pada sesiapa, tidak boleh berhadapan secara langsung, dan pastinya tidak boleh pulang ke rumah. Saya perlu mendekati dari arah yang berbeza, dengan cara yang berbeza, dan permulaannya adalah dari tingkat bawah. Dari apartemen yang sama yang telah menyembunyikan kebenaran paling ngeri dalam hidup saya selama 6 tahun. Pagi itu, saya tidak pulang ke rumah. Sebaik sahaja keluar dari hotel, saya memandu ke kawasan perumahan lain, meletakkan kereta di satu kawasan lapang, dan duduk diam untuk masa yang lama. Cahaya matahari pagi menembusi cermin kereta, tetapi hati saya dipenuhi kegelapan pekat. Segala yang saya percayai selama 6 tahun hancur berkecai seperti ais, dan serpihan itu lebih tajam daripada sebarang kesakitan sebelum ini. Saya tahu, untuk mendedahkan kebenaran, syakwa sangka sahaja tidak cukup. Saya perlukan orang lain, seseorang yang mempunyai pengalaman yang cukup, ketenangan, dan tiada kaitan dengan hidup saya. Seorang orang asing. Saya menelepon sebuah agensi penyiasat persendirian. Suara di hujung talian serak, seperti suara orang yang telah melalui pelbagai onak duri kehidupan. Saya menjelaskan beberapa perkara penting dengan ringkas. Kemungkinan istri saya berada di tempat lain, perlu memeriksa apartemen betul-betul di bawah rumah saya. Saya mahu tahu siapa pemilik rumah itu, siapa yang keluar masuk, dan terutamanya, sama ada ia digunakan setiap malam. Di dalam hati, setiap saraf saya tegang seperti mahu putus, tetapi saya berusaha keras mengekalkan suara yang tenang. Saya tidak berani bercerita lebih lanjut. Jika saya terlalu jelas, saya rasa saya sendiri akan menjadi gila. Setengah hari kemudian, maklumat pertama datang dari penyiasat. Apartemen di tingkat 1 mempunyai pemilik yang berbeza di atas kertas berbanding pemilik sebenar. Pemilik di atas kertas adalah seseorang yang telah meninggal dunia 3 tahun lalu. Seseorang telah memalsukan dokumen di belakang tabir. Ia didaftarkan untuk disewa, tetapi sebenarnya tidak pernah disewakan kepada sesiapa. Elektrik dan air terus digunakan. Walaupun tidak teratur seperti rumah biasa, ada jejak yang jelas bahwa seseorang tinggal di situ. Saya membaca setiap baris maklumat, merasakan kedinginan seperti air ais dicurahkan ke tulang belakang saya. Semua yang saya syak secara samar semalam mula bercantum menjadi kepingan yang menakutkan. Ini bukan lagi soal seluar dalam renda. Bukan lagi misteri yang tidak direkam kamera, atau ilusi bulu mata Alia yang seakan-akan bergetar. Kebenaran mula bergerak, seperti binatang buas yang baru membuka mata dalam kegelapan. Saya teringat satu kejadian 6 tahun lalu, ketika Alia masih sihat, tidak lama sebelum kemalangan. Suatu petang, dia pulang dari hospital dengan tangan berbau ubat pembasmi kuman. Dia seorang yang mementingkan kecantikan dan bekerja di pejabat, tiada kaitan langsung dengan bidang perubatan. Hari itu, dia hanya berkata secara samar-samar bahwa dia terserempak dengan seorang kenalan lama, kemudian menukar topik. Saya tidak mengendahkannya. Tetapi semua perkara yang saya anggap tidak penting kini menjadi petunjuk samar yang menerangi kegelapan, dan satu lagi message datang dari penyiasat. Seorang lelaki bernama Zikri pernah tinggal di tingkat 1. Dia seorang dokter yang tidak berdaftar dan tidak meninggalkan sebarang dokumen. Tetapi ada saksi yang melihat kelibatnya beberapa kali dalam 3 tahun pertama, kemudian dia hilang. Zikri. Nama itu menghentam kepala saya seperti batu,
Saya tidak kenal sesiapa bernama Zikri. Tetapi lelaki yang muncul dari kegelapan malam itu, yang menunjukkan kemahiran di sisi katil Alia, dia seorang dokter. Hanya seorang dokter yang boleh memahami setiap tiup IV, setiap tanda suntikan, setiap hembusan nafas. Dan hanya seorang dokter yang boleh menyembunyikan seorang wanita seorang pesakit di bawah kaki saya selama 6 tahun, sambil memastikan mesin di tingkat 2 berfungsi dengan teratur. Saya memejamkan mata. Seluruh badan saya terasa seperti jatuh perlahan-lahan ke dalam lubang yang dalam. Saya bertanya pada diri sendiri, bagaimana Alia hidup selama 6 tahun itu? Adakah dia sedar sepenuhnya? Ketika saya mengurut badan patung yang saya sangka dia di tingkat 2, adakah dia di tingkat 1 mendengar suara saya melalui celah siling dan memerhatikan saya melalui kamera pengawasan? Pikiran itu membuatkan tangan saya kebas. Menjelang petang, saya duduk di dalam kereta dan memerhatikan apartemen di tingkat 1 selama 2 jam, tetapi tiada siapa yang keluar masuk. Tiada cahaya, tiada bunyi. Kegelapan di dalamnya begitu pekat sehingga kelihatan seperti mulut gergasi yang mahu menelan saya. Saya tidak berani mendekat. Bukan karena takutkan kegelapan, tetapi karena firasat bahwa jika saya masuk sekarang tanpa bukti dan tanpa bantuan, saya akan tenggelam dalam rahasia rumah saya sendiri. Malam itu, saya kembali ke hotel. Bilik itu hanya diterangi cahaya kuning yang malap, dan semuanya terasa tidak menentu. Saya membuka dokumen dan menyusunnya mengikut kronologi. Hari kami berpindah, hari kemalangan, hari seluar dalam renda pertama muncul, hari pemilik apartemen tingkat 1 ditukar secara palsu. Tiada satu pun yang kebetulan. Semuanya seperti sarang labah-labah yang ditenun dengan teliti. Dan saya, yang saya sangka bijak, telah diheret oleh mereka seperti binatang yang matanya ditutup. Menjelang tengah malam, ketika saya sedang mencatat butiran di dalam buku nota, telepon berbunyi. Penyiasat itu menghubungi saya. Dia telah mengakses sistem elektrik dan air di tingkat 1, dan hasilnya membuatkan saya sesak nafas. Selama 6 tahun, tingkat 1 telah menggunakan jumlah elektrik dan air yang sama seperti sebuah rumah yang didiami sepenuhnya setiap hari. Saya menghantukkan kepala di atas meja. Alia telah hidup betul-betul di bawah kaki saya selama 6 tahun. Dalam kegelapan, dalam kesunyian yang sempurna, dalam dunia tersembunyi yang hanya boleh dimasuki oleh lelaki bernama Zikri. Dan setiap malam, dia akan naik ke tingkat 2 melalui lift rahasia dan melakukan kerja-kerja yang saya percaya saya lakukan karena cinta dan rasa bersalah. Dia menggantikan kerja saya, tetapi lebih tepat lagi, dia menjaga seseorang yang pernah saya percaya milik saya. Soalan terbesar sentiasa berlegar di dalam kepala saya. Mengapa? Jika Alia tidak dalam keadaan koma, mengapa dia berpura-pura? Jika bukan berpura-pura, mengapa dia tidak memanggil saya? Mengapa dia tidak bersama saya, tetapi bersama Zikri? Dan mengapa mereka perlu menyembunyikan semuanya dengan penipuan yang begitu teliti dan kejam? Di dalam bilik hotel yang sejuk itu, buat kali pertama sejak kisah ngeri ini bermula, satu pikiran yang membekukan jantung muncul. Mungkin mereka sudah saling mengenali sebelum kemalangan. Mungkin kemalangan itu bukan titik permulaan. Mungkin sayalah orang terakhir yang tahu. Saya menggigit bibir sehingga berdarah. Cahaya kuning di siling masih malap, tetapi saya tahu dengan jelas, mulai saat ini, saya bukan lagi suami yang buta dan bodoh yang mengurung diri dalam peranan pengorbanan. Saya akan mencari kebenaran, walaupun kebenaran itu meragut segala-galanya dari saya. Selama 3 hari berikutnya, saya tidak pulang ke rumah. Setiap pagi saya membuka mata di bilik hotel yang sejuk, silingnya sunyi seperti kertas putih, dan pikiran saya kusut seperti wayar yang terbakar. Saya bertahan dengan kopi, naluri untuk hidup, dan satu perasaan aneh seolah-olah saya bukan lagi diri saya. Ia satu kesadaran yang kejam. Selama 6 tahun saya hidup dengan mata tertutup, tetapi kini semuanya kelihatan begitu jelas dan menakutkan. Saya tidak lagi menganggap Alia sebagai mangsa mutlak. Setiap perincian dalam ingatan saya muncul semakin jelas, dan ia bukan menenangkan saya, sebaliknya meninggalkan luka yang dalam di hati saya. Saya teringat kira-kira sebulan sebelum kemalangan, Alia sedang bercakap di telepon di balkoni, punggungnya yang kurus, rambutnya ditiup angin. Apabila saya mendekat, dia terkejut dan mematikan panggilan. Apabila saya bertanya, dia berkata dia bercakap dengan pelanggan. Kerja Alia tiada kaitan dengan pelanggan. Apabila saya bertanya lebih lanjut, dia cepat-cepat menukar topik. Ketika itu,
Saya pikir ia hanya perkara kecil. Tetapi sekarang, apabila saya mengimbas kembali, semua butiran kecil itu seperti duri yang tertanam di kulit. Setiap kali dicabut, darah keluar. Pada hari keempat saya tinggal di hotel, saya menerima satu lagi message daripada penyiasat. Tingkat 1 mempunyai banyak jejak keluar masuk pada waktu malam, dan kemungkinan besar terdapat sistem pengudaraan berasingan dan laluan rahasia. Saya merenung message itu lama. Terasa seperti beban ratusan kilogram menekan dada saya. Pikiran saya betul. Alia bukan sekadar bersembunyi di situ. Dia hidup dengan selesa di sana, dengan segala kemudahan, hampir seperti apartemen biasa. Katil hospital, mesin, degupan jantung tiruan, nafas palsu di tingkat 2 hanyalah prop untuk sebuah lakonan yang teliti. Saya memandang keluar tingkap hotel. Langit kelabu, dan orang ramai sibuk lalu lalang di jalan. Masing-masing mempunyai kisah hidup mereka, tetapi tiada yang seperti kisah saya. Seseorang yang telah menghabiskan 6 tahun hidupnya menjaga bayang-bayang. Petang itu, saya keluar dan berjalan di sepanjang kaki 5. Angin sejuk menusuk kolar baju saya. Saya tidak dapat menahan pikiran yang datang seperti air terjun. Setiap langkah, saya bertanya pada diri sendiri, mengapa Alia perlu bersembunyi di tingkat 1? Mengapa dia membuat saya percaya dia pesakit vegetatif? Mengapa lelaki bernama Zikri boleh keluar masuk dengan bebas? Dan, adakah kemalangan itu benar-benar satu kemalangan? Soalan terakhir adalah kawasan yang tidak berani saya sentuh. Tetapi kini, soalan itu meresap ke dalam setiap degupan jantung saya. Bagaimana jika kemalangan itu bukan kebetulan, tetapi satu peluang? Bagaimana jika mereka sudah saling mengenali sebelum itu dan menggunakan rasa bersalah saya untuk merancang semua lakonan ini? Apa yang paling menakutkan saya bukanlah pengkhianatan Alia, tetapi kemungkinan bahwa saya mungkin telah mencintai seseorang yang tidak pernah mencintai saya sepenuhnya. Malam itu, saya duduk di dalam kereta di sudut tempat letak kereta, mematikan lampu dan membiarkan kegelapan menelan saya. Saya memikirkan semua uang yang telah saya belanjakan. Kos obat, beg titisan IV, pakar, rawatan terkini semuanya dilakukan melalui sistem yang mungkin ada kaitan dengan Zikri. Selama 6 tahun, beratus ribu ringgit. Saya merasa asing dengan diri saya sendiri. Saya telah memainkan peranan mengisi tempayan yang bocor. Saya membuka komputer riba dan mencari semula rekod transaksi lalu. Terdapat rekod pengeluaran sejumlah besar uang atas nama sebuah pusat pemulihan yang tidak pernah saya sahkan. Ada juga uang yang dihantar ke pembekal luar negara yang diperkenalkan oleh Zikri. Dokumennya begitu teliti sehingga saya terpaksa menggosok mata untuk percaya bahwa saya sendiri yang telah menandatanganinya. Ini bukan lagi syakwa sangka. Ia adalah kebenaran yang terdedah. Mereka mahukan uang saya, dan mereka membuat saya percaya bahwa saya perlu membayar hutang itu seumur hidup. Saya menutup komputer riba dan menekuk muka dengan kedua-dua tangan. Ia bukan lagi kesakitan fisikal. Ia adalah kesakitan paling asas. Kesakitan karena bukan sahaja dikhianati, tetapi juga dipergunakan oleh cinta yang saya percaya paling indah dalam hidup saya. Saya menelepon penyiasat sekali lagi. Suara saya keluar rendah, seolah-olah bergema dari dalam perut. Saya perlukan gambar. Orang yang keluar masuk tingkat 1, akun Zikri, dan semua rekod transaksi berkaitan Alia selama 6 tahun ini. Penyiasat itu diam seketika sebelum menjawab, "Encik lebih baik bersedia. Ini nampaknya bukan sekadar pengkhianatan biasa." Malam itu, saya sekali lagi tidak dapat tidur. Saya duduk di tepi tingkap hotel, memandang ke arah bandar yang berkelip di bawah. Setiap tingkap yang menyala dan padam kelihatan seperti kehidupan yang berbeza. Saya duduk di persimpangan antara kebenaran dan kepalsuan, cinta dan benci, kepercayaan dan pengkhianatan. Sekitar jam 3 pagi, satu lagi laporan tiba dari penyiasat. "Dokter, Zikri adalah seorang pakar neurologi dan telah berhenti kerja dari hospital sejurus selepas kemalangan istri saya. Mereka berdua adalah rakan se-university, dan malah ada kabar angin bahwa mereka adalah bekas kekasih." Saya tidak membaca lebih lanjut. Saya mengangkat kepala dan merenung wajah letih saya yang terpantul di cermin tingkap. Lelaki di dalam cermin itu bukan lagi Amir 6 tahun lalu. Bukan lagi lelaki yang terlalu mencintai istrinya sehingga tunduk pada takdir. Kini dia orang lain. Dengan pandangan mata yang keras seperti batu, nafas yang sejuk seperti air di perigi kering. Saya sadar satu perkara. Jika saya berhadapan terlalu awal,
saya akan kalah. Jika saya mengikut emosi, saya akan tenggelam. Jika saya pulang ke rumah sekarang, saya akan menjadi orang paling bodoh dalam permainan yang telah mereka atur. Saya tidak mau diheret lagi. Saya akan memerhatikan mereka. Saya akan biarkan mereka pikir saya masih buta. Saya akan biarkan mereka mendedahkan diri mereka sendiri. Dan apabila tiba masanya, saya akan membalikan permainan ini dengan cara yang tidak pernah mereka bayangkan. Saya tidak lagi merasa sakit. Apa yang tinggal di dalam dada saya hanyalah kesunyian yang tajam seperti bilah pisau. Pada hari keempat, awal pagi, saya kembali ke kondominium, bukan untuk berhadapan, tetapi untuk memerhati. Berdiri di halaman kondominium dan memandang ke arah tingkap yang biasa saya lihat, rasanya seperti melihat rumah orang lain, kehidupan orang lain. Selama 6 tahun, saya telah keluar masuk tempat itu dengan kepercayaan bahwa istri saya terbaring tidak berdaya dalam keadaan koma. Tetapi sejak saya melihat katil kosong, lift rahasia, dan lelaki bernama Zikri menukar titisan IV dengan senyap, rumah itu bukan lagi rumah saya. Ia adalah sebuah kulit kosong, sebuah pentas, dan tempat di mana saya telah diturunkan menjadi watak sampingan dalam kisah saya sendiri. Saya berdiri lama memandang pintu, coba menenangkan nafas. Hati saya tidak lagi sekecoh beberapa hari pertama. Kesakitan telah mendap menjadi kesunyian yang tebal dan senyap seperti salji yang menimbun. Saya tidak mengetuk pintu atau masuk. Saya hanya mahu berdiri di situ dan mengesahkan bahwa kedamaian palsu itu masih berterusan. Dan saya, satu-satunya orang yang tahu kebenarannya, berada di luar pentas itu seperti hantu. Saya kembali ke kereta dan menelepon penyiasat untuk melaporkan keadaan. Pandangan saya masih tidak lepas dari tingkap-tingkat 2. Seolah-olah jika saya berkelip, sesuatu akan muncul dari sebalik langsir. Penyiasat melaporkan bahwa semalam pun sistem elektrik di tingkat 1 beroperasi dan ada orang di dalamnya. Terdapat juga jejak penggunaan air sekitar jam 2 pagi. Ini bermakna Alia, atau Alia dan Zikri, masih hidup seperti biasa. Ada nafas yang wujud di tingkat bawah, tetapi saya merempat di hotel seperti orang kehilangan rumah. Saya mematikan panggilan. Segala-galanya di dalam hati saya menjadi tenang, seperti batu yang dilemparkan ke dalam perigi yang dalam. Petang itu, saya memutuskan untuk kembali ke pejabat. Saya tiada mood untuk bekerja, tetapi saya perlu berpura-pura bahwa rutin harian berjalan seperti biasa. Sebarang perubahan boleh membuatkan mereka berwaspada. Saya duduk di pejabat, cahaya matahari memancar ke atas kabinet fail. Cahaya yang pernah saya rasakan sebagai simbol kejayaan kini kelihatan malap. Setiap kali saya melihat penyata keuangan, setiap angka kelihatan seperti parut pisau. Uang yang mengalir ke pusat pemulihan yang tidak pernah saya lawati, bil perubatan yang ditandatangani atas nama Dr. Zikri, titisan info yang asing semuanya secara senyap menghisap darah syarikat saya. Semuanya melalui tangan saya, tetapi saya langsung tidak tahu. Satu lagi fail tiba dari penyiasat. 5 tahun lalu, sebuah pusat pemulihan telah ditubuhkan di pinggir bandar atas nama Rakan Kongsi Hospital tempat Alia dirawat. Pengendali di belakangnya tidak lain tidak bukan adalah Zikri. Nama di atas kertas adalah orang lain, tetapi nomor kad pengenalan palsu itu sepadan dengan rekod transaksi yang pernah saya tanda tangani. Saya memejamkan mata, seolah-olah kabus terangkat dan sebuah terowong yang gelap dan panjang menuju ke 6 tahun lalu terdedah. Saya duduk diam selama beberapa jam, memandang kedua-dua tangan saya. Selama 6 tahun, tangan ini telah membersihkan badan patung, mengurut mayat palsu, dan memegang tangan yang bukan lagi milik saya. Saya telah mencurahkan kasih sayang pada sebuah penipuan yang begitu sempurna. Apabila pikiran itu sampai, rasa malu yang membakar seperti air panas disiram ke dada melanda saya. Malam itu, hujan turun. Saya kembali ke kawasan kondominium, tetapi tidak naik ke rumah. Saya memberhentikan kereta berhampiran dan memandang ke arah apartemen di tingkat 2 dengan semua lampu dipadamkan. Titisan hujan mengalir di cermin kereta, memantulkan lampu-lampu kejiranan. Setiap titisan jatuh seperti degupan jantung. Semuanya begitu sunyi sehingga bunyi air menitis dari daun pokok ke tong sampah pun kedengaran. Tepat jam 10 malam, saya nampak Mak Cik Timah datang. Dia memakai baju hujan dan membawa beg berisi makanan seperti biasa. Setiap tindakannya jujur dan biasa. Saya melihatnya dan tahu bahwa seorang insan yang tidak bersalah telah terperangkap dalam pusaran ini tanpa disedarinya. Jika Zikri dan Alia boleh menipu saya,
Menipu orang yang lurus bendul seperti Mak Cik Timah adalah semudah memetik jari. Mak Cik Timah pergi sekitar jam 10.30, dan apartemen itu kembali sunyi, dan kesunyian itu dipecahkan. Satu cahaya samar terpancar dari celah tingkap apartemen tingkat 1. Saya tersentak di dalam kereta. Seperti kelkatu yang terbang ke arah cahaya, saya memakukan pandangan pada tingkap kecil itu. Cahaya itu berkelip sekejap, padam, kemudian menyala semula. Bukan cahaya lampu jalan, bukan cahaya kereta yang lalu. Ia adalah jenis cahaya yang bergerak, seperti cahaya yang menerangi kaki seseorang yang berjalan di koridor sempit sebelum hilang. Saya tidak berani mendekat. Firasat mengatakan belum tiba masanya. Saya perlu biarkan mereka percaya saya masih tidak tahu apa-apa. Biarkan ular itu keluar dari sarangnya, jangan disentuh hanya karena ekornya kelihatan. Saat cahaya itu berkelip buat kali terakhir, saya seakan-akan nampak susuk tubuh seorang wanita berambut panjang. Cara berjalannya begitu biasa sehingga jantung saya berdebar kencang. Ia hanya seketika, tetapi begitu mirip dengan Alia. Saya sangka saya akan rebah melihatnya, tetapi tidak. Pada saat itu, perasaan yang meluap-luap di dalam dada saya bukan lagi kesakitan atau kemarahan. Ia adalah ketenangan mutlak, kesadaran yang keras seperti keluli yang dipanaskan. Jika itu benar-benar Alia, bermakna dia berjalan bebas dan sihat. Sementara saya mendedikasikan 6 tahun hidup saya pada sebuah katil kosong. Pada saat itu, saya sadar saya telah melintasi satu sempadan lain. Saya bukan lagi suami yang ditipu, bukan lagi orang yang malang. Saya adalah satu-satunya orang di luar labirin yang tahu bahwa semua pintu menuju ke jalan buntu. Saya bersandar jauh ke dalam tempat duduk kereta. Hujan di langit malam menutupi dunia seperti selaput nipis. Mendengar bunyi hujan, saya merasakan sesuatu tumbuh di dalam diri saya. Bukan dendam yang terburu-buru, tetapi sebuah rancangan. Rancangan yang memerlukan masa, bukti, dan kesunyian mutlak. Saya akan biarkan mereka pikir saya masih bodoh, masih percaya, masih dihantui rasa bersalah. Saya akan biarkan mereka terus hidup di dalam lubang yang telah mereka gali selama 6 tahun. Tetapi tidak lama lagi, pada suatu malam, saya sendiri yang akan mengheret mereka keluar ke dalam hujan. Saya menghidupkan engine dan memandu ke dalam hujan kelabu. Bandar kelihatan kabur, lampu jalan berpendar dalam titisan hujan. Tetapi di mata saya, dunia kelihatan begitu jelas. Saya tahu apa yang perlu saya lakukan. Malam hujan itu, saya meninggalkan tempat letak kereta. Saya memandu tanpa tujuan melalui pelbagai jalan. Lampu bandar, titisan hujan yang mengalir panjang di cermin kereta. Tetapi pikiran saya begitu jernih. Saya tahu saya telah memasuki fase seterusnya. Bukan lagi mangsa yang terkapai-kapai di dalam labirin, tetapi pemerhati dari luar yang memerhatikan setiap pergerakan ular yang merayap dalam kegelapan. Untuk menangkapnya, saya perlu lebih gigih daripadanya. Untuk mendedahkannya, saya perlu lebih senyap daripadanya. Untuk menewaskannya, saya perlu menunggu saat yang tepat. Saya kembali ke hotel dan duduk lama di tepi tingkap, memandang ke arah bumbung-bumbung di kejauhan, apartemen-apartemen segi 4, dan tingkap-tingkap yang menyala dan padam. Di dalam sebuah tingkap di tingkat 1 kondominium tempat saya tinggal, mungkin Alia juga sedang duduk dalam kegelapan, memikirkan saya. Bukan dengan rasa kasihan atau rindu, tetapi dengan kewaspadaan, bimbang jika haiwan yang mereka percaya telah dijinakkan kini telah melepaskan tali pengikatnya sendiri. Saya paham itu dengan jelas. Sejak saat saya memanjat pokok dan mengintai ke dalam bilik tidur, permainan ini tidak lagi adil. Mereka masih pikir saya buta, tetapi saya melihat segalanya. Dan perbezaan itulah satu-satunya kelebihan yang saya ada. Saya perlu masuk ke tingkat 1. Tetapi bukan dengan memecahkan pintu secara tiba-tiba, atau dengan kemarahan, atau dengan naluri seorang suami yang dikhianati. Saya perlu masuk dengan cara yang sama seperti mereka selama 6 tahun ini dengan menyelinap ke dalam kegelapan. Keesokan paginya, saya memanggil penyiasat itu. Kami bertemu di sebuah kafe kecil di sudut lorong. Wajahnya letih, matanya dalam, seperti orang yang telah hidup bertahun-tahun di tengah-tengah kisah yang tidak berani diungkapkan oleh sesiapa. Saya memberikan semua yang saya ada kepadanya. Rakaman kamera, gambaran tentang Zikri, pelan apartemen tingkat 2, lokasi pokok angsana, masa cahaya muncul di tingkat 1. Dia meneliti bahan-bahan itu satu persatu, mengangguk perlahan,
dan berkata dia memerlukan lebih banyak masa untuk mengesan laluan lift rahasia itu. Kami duduk diam untuk masa yang lama. Kopi hitam menjadi sejuk, tetapi kebenaran membara panas di dalam kepala saya. Tirai keluarga bahagia yang saya bina dalam imajinasi telah runtuh, dan di tempatnya hanya ada kekosongan yang dalam yang tidak dapat diisi, sebuah jurang gelap yang jika saya condong sedikit pun, saya akan jatuh tanpa jalan kembali. Malam itu, saya mencari sebuah gerai makan dan memesan semangkuk sup, tetapi tidak dapat menelan walau sesudu pun. Bunyi kereta lalu lalang, gelak tawa orang, bunyi sudu berlaga semuanya kedengaran jauh. Saya seolah-olah duduk di dunia lain. Badan saya sihat, jantung saya masih berdegup, tetapi istri saya adalah orang lain. Terdapat versi lain diri saya yang telah terkubur selama 6 tahun di bawah debu pengorbanan yang buta. Saya memandu kembali ke kawasan kondominium dan meletakkan kereta di tempat yang biasa. Tidak tergesa-gesa, tidak meluru masuk, hanya memerhati dan menunggu. Tingkat 2 gelap, langsir tertutup, dan semuanya sunyi sepi. Tetapi di tingkat 1, saya nampak cahaya kuning yang sangat samar terpancar dari celah tingkap di sisi apartemen. Tidak cukup untuk melihat wajah, tetapi cukup untuk menandakan ada seseorang yang hidup di dalamnya. Saya mematikan engine dan bersandar. Saya menarik nafas dalam-dalam udara sejuk dari pendingin hawa. Saya tahu tiada siapa yang akan keluar malam ini. Mereka hanya keluar apabila mereka pikir saya berada di luar kawasan. Dan sekarang saya di sini, di dalam kereta hitam, menjadi kegelapan yang memandang rumah saya sendiri seperti orang asing. Jika mereka menggunakan kegelapan untuk menyembunyikan kebenaran, maka kegelapan itulah yang akan menjadi tempat di mana saya dapat melihat mereka dengan paling jelas. Di dalam kepala, saya mula membina semula laluan penuh lift itu. Ia terletak di dinding timur, berdasarkan sudut bukaan tingkap bilik tidur. Kalau begitu, apartemen di tingkat 1 juga pasti mempunyai dinding palsu yang sepadan, sebuah laluan sempit yang hanya muat untuk seorang lalu, dan bertebat bunyi sepenuhnya. Mereka naik turun tanpa jejak, tetapi pasti ada sesuatu yang tertinggal. Bunyi mesin, haba, malah bau pelincir. Saya mencatat semuanya di dalam buku nota. Seperti seseorang yang melukis peta laluan bawah tanah, saya menulis baris demi baris. Kemudian, saya menemui satu fakta penting. Cahaya di tingkat 1 tidak menyala pada waktu yang sama setiap hari. Kadang-kadang lebih awal, kadang-kadang lebih lewat. Ini bermakna Zikri tidak selalu datang, dan pada sesetengah malam, Alia berada di bawah sendirian. Pikiran ini membuatkan tulang belakang saya meremang, dan saya terpaksa menggenggam stereng dengan kuat untuk menenangkan badan yang menggeletar. Saya coba membayangkan Alia di dalam bilik itu. Bukan lagi dalam keadaan koma, bukan lagi pesakit vegetatif, bukan lagi wanita yang saya peluk setiap malam, tetapi seorang individu yang sedar, yang menjalani kehidupannya sendiri di bawah kaki saya. Saya memejamkan mata. Nafas saya menjadi semakin berat, sakit, tetapi kesakitan ini tidak lagi melemahkan saya. Sebaliknya, ia membuatkan saya lebih dingin, lebih keras, dan lebih jelas. Keesokan harinya, saya mencari cara untuk mengakses sistem teknikal bangunan. Apabila juru teknik pembaikan elektrik dan air datang untuk pemeriksaan, saya memerhatikan mereka dari jauh. Saya nampak satu pipe besar yang menuju ke lantai betul-betul di bawah bilik tidur tingkat 2. Saya juga nampak segumpal wayar yang masuk ke satu sudut dinding, yang langsung tiada dalam pelan bangunan, dan sebuah lubang pengudaraan yang ditutup dengan plaster yang baru dicat. Semakin saya lihat, semakin saya yakin. Apartemen di tingkat 1 telah diubah Sway sejak lama dahulu. Mungkin sejak kami berpindah, atau lebih awal lagi. Dan semuanya direka untuk menyembunyikan orang yang tinggal di situ, tanpa ada yang tahu, tanpa ada yang melihat. Malam itu, saya duduk di dalam kereta sekali lagi. Hujan telah berhenti, dan udara lembab dan sejuk. Saya melihat tingkat 2, kemudian tingkat 1. Saya mempunyai firasat yang sangat jelas bahwa Alia dan Zikri bukan sekadar bersembunyi di situ, tetapi sedang mempersiapkan langkah seterusnya. Langkah yang boleh merampas segala-galanya dari saya. Rumah, syarikat, maruah, malah kebebasan. Saya tidak boleh berlengah lagi. Saya mesti bergerak dahulu, walaupun saya mungkin terpaksa berhadapan dengan kebenaran yang lebih kejam daripada yang saya bayangkan. Apabila saya kembali ke hotel, hari sudah hampir subuh. Langit diwarnai kelabu pucat,
Tetapi hati saya gelap gelita seperti ditutupi debu tebal yang tidak pernah dibersihkan selama 6 tahun. Saya berbaring di katil, tetapi tidak dapat tidur. Cahaya di tingkat 1, wayar yang tidak sepatutnya ada, dan susuk tubuh yang begitu mirip dengan Alia semalam, serpihan-serpihan itu mencipta pusaran yang dalam di dalam kepala saya. Saya tahu saya tidak boleh lagi hanya memerhati dari jauh. Jika saya lambat selangkah, mereka akan menyempurnakan langkah yang sedang mereka persiapkan, dan hasilnya pasti tidak akan memihak kepada saya. Selama 6 tahun, mereka telah menipu saya dengan mudah seperti memberi gula-gula kepada kanak-kanak. Jika mereka berani merancang lakonan yang begitu teliti, mereka pasti mampu melakukan lebih daripada itu. Merampas harta saya, meletakkan saya dalam kedudukan yang tidak menguntungkan dari segi undang-undang, atau malah menghapuskan saya sepenuhnya dari gambar mereka. Pikiran itu membuatkan tulang belakang saya meremang, tetapi pada masa yang sama, ia membangkitkan saya. Sebaik sahaja matahari terbit, saya keluar dari hotel, bukan ke rumah, bukan ke pejabat. Saya memandu ke sebuah kawasan lapang di pinggir bandar dan duduk di dalam kereta selama sejam untuk menyusun pikiran. Cahaya matahari menembusi cermin kereta, tetapi tidak dapat mencapai hati saya yang terperangkap dalam kegelapan. Saya perlu masuk ke tingkat 1, tetapi dengan cara yang tidak meninggalkan jejak. Dan yang paling penting, Alia atau Zikri tidak boleh sadar bahwa saya semakin hampir dengan kebenaran. Saya mula mengkaji jadwal kondominium, waktu pertukaran pengawal keselamatan, waktu juru teknik pembaikan keluar masuk, waktu penggunaan lift paling kurang. Saya mencatat semuanya dengan teliti, seolah-olah sedang mempersiapkan satu pencerobohan sebenar. Selama 3 hari berikutnya, saya duduk di dalam kereta hampir siang dan malam, memerhatikan setiap pergerakan. Bunyi sekecil apapun dari tingkat 1 membuatkan jantung saya berdebar kencang. Tangan saya memutih kerana menggenggam stereng, tetapi Alia tidak muncul lagi. Zikri pun sama. Hanya cahaya samar yang berkelip pada waktu yang aneh. Bukti-bukti bahwa mereka sedang mempersiapkan rancangan yang lebih besar terus berlegar di dalam kepala saya. Kadang-kadang, seorang penghantar barang berhenti di hadapan tingkat 1, tetapi hanya meletakkan barang di hadapan pintu tanpa mengetuk atau memanggil, lalu terus pergi. Saya menyaksikannya sekurang-kurangnya 5 kali dalam 2 hari. Ini bermakna apartemen itu bukan tempat persembunyian sementara mereka. Ia adalah rumah mereka. Dan apartemen di tingkat 2 yang saya diami selama 6 tahun hanyalah sebuah pentas yang direka untuk mengurung saya dalam peranan suami yang setia, berdedikasi, dan buta. Pada petang hari ketiga, semasa memerhati dari dalam kereta, saya menyadari ada bunyi yang sangat samar datang dari sistem pengudaraan tingkat 1, seperti bunyi kipas yang dipasang pada kelajuan rendah. Ini adalah bukti bahwa apartemen di tingkat bawah sentiasa disejukkan. Orang biasa tidak akan menggunakannya sedemikian rupa, tetapi jika seseorang hidup secara rahasia dan perlu menyembunyikan bau kehidupan serta memastikan udara beredar tanpa keluar, mereka akan melakukannya. Saya menyandarkan dahi pada stereng. Satu pikiran yang melintas di kepala membuatkan seluruh badan saya membeku. Mereka hidup di situ seperti di dalam sebuah bunker. Dan saya, selama 6 tahun, hidup di atas kepala mereka tanpa mengetahui apa-apa. Apabila hari gelap sepenuhnya, saya memutuskan untuk mengambil langkah pertama. Saya terus masuk ke kawasan kondominium. Saya coba kelihatan tenang, seperti seseorang yang baru pulang dari kerja luar kawasan. Saya naik ke tingkat 2, berdiri di hadapan pintu rumah kami selama beberapa menit untuk memastikan tiada siapa yang mengikut. Kemudian, bukannya masuk ke rumah, saya turun semula ke tingkat 1 dengan senyap. Saya berdiri di hadapan pintu apartemen yang di atas kertasnya telah kosong selama bertahun-tahun, tetapi dipenuhi nafas tersembunyi di sebalik cat putih. Pintu itu sunyi, biasa tetapi asing. Saya menghulurkan tangan dan menyentuh permukaan logam yang sejuk itu dengan ringan. Rasa sejuk merebak ke hujung jari saya. Jika saya hanya memulas tombol, menolak pintu, mengambil satu langkah, saya akan melihat tempat di mana saya telah dikhianati dalam kesunyian paling ngeri selama 6 tahun. Tetapi saya tidak membukanya. Saya membongkok dan mengintai melalui celah antara pintu dan lantai. Celah yang cukup kecil untuk cahaya terlepas jika lampu di dalam dihidupkan. Gelap gelita, tiada cahaya, tiada bunyi. Tetapi dari dalam, terasa satu hembusan udara sejuk, seperti nafas samar. Nafas yang hanya terhasil dari rumah yang didiami secara rahasia.
Saya berdiri di situ tanpa bergerak selama hampir 10 menit. Di dalam kepala saya, satu soalan terus bergema seperti bunyi ketukan ringan pada cermin tingkap. Adakah Alia di seberang sana, dalam kegelapan, melihat saya? Rasa seram merayap di tulang belakang saya. Saya bangun dan berundur beberapa langkah. Saya tidak membuka pintu, tidak memecahkan kunci, tidak bertindak melulu. Jika mereka tahu saya telah menyentuh kunci, mereka akan berwaspada. Dan penipu, apabila mereka merasa waspada, akan bertindak dahulu. Saya perlu membuat mereka percaya bahwa saya masih si bodoh yang buta, sama seperti selama 6 tahun ini. Malam itu, saya kembali ke hotel. Bukan dalam keadaan panik, bukan juga dalam keadaan tenang sepenuhnya. Rasanya seperti semua deria saya mengecut ke dalam, seperti orang yang baru keluar dari air sejuk. Saya duduk di atas katil dan menanggalkan jaket saya. Bahu saya terasa berat seperti memikul batu. Tiba-tiba, telepon berbunyi. Penyiasat. Dia menghantar sekeping gambar yang direkam oleh CCTV di hadapan kawasan kondominium beberapa jam lalu. Di dalam gambar, seorang lelaki bertopi hitam dan bertopeng, menyelinap masuk melalui pintu belakang kondominium. Wajahnya hampir tertutup, tetapi cara berjalannya saya kenal serta-merta. Zikri. Tetapi bukan kepulangannya yang membuatkan saya tergamam, tetapi message yang dihantar bersama oleh penyiasat. Dia membawa sebuah bag besar, kelihatan seperti berisi dokumen atau mesin. Dia membawa masuk barang itu. Untuk melakukan sesuatu malam ini, saya menggenggam telepon dengan kuat. Terasa seram sejuk di tulang belakang, seolah-olah ada seseorang meniup di tengkuk saya. Tingkat 1 bukan lagi tempat persembunyian mereka. Mereka sedang beralih ke fasa seterusnya. Fasa di mana jika saya tidak lebih pantas daripada mereka, saya mungkin tidak akan berpeluang lagi untuk membalikkan permainan. Saya berdiri dan menarik nafas dalam-dalam. Saya tahu saya tidak boleh menunggu lagi. Malam itu, saya kembali ke kawasan kondominium. Jam menunjukkan tengah malam, jalan gelap, dan pokok-pokok di kedua-dua belah jalan bergoyang ditiup angin. Dada saya terasa berat seperti ditindih batu. Saya tidak menghidupkan lampu depan, hanya lampu sisi yang cukup untuk melihat jalan. Semua deria saya tegang seperti tali biola yang ditarik ke tahap maksimum. Sedikit hentakan pun boleh memutuskannya. Saya memberhentikan kereta kira-kira 100 meter dari pintu masuk utama kondominium, tersembunyi di bawah bayang-bayang pokok. Bangunan itu sunyi, dan tingkap-tingkapnya satu persatu menjadi gelap mengikut waktu rehat biasa. Tetapi saya tahu di sebalik kesunyian itu, ada satu aliran rahasia di mana Alia dan Zikri masih hidup, bergerak ke arah rancangan yang belum saya ketahui. Saya duduk di dalam kereta selama beberapa menit lagi, coba menenangkan nafas. Image dia membawa bag masuk melalui pintu belakang petang tadi terus terlayar seperti video gerak perlahan. Mungkin dokumen, mungkin peralatan perubatan, mungkin kertas kerja berkaitan saya. Atau lebih mengerikan, alat untuk rancangan yang akibatnya akan menimpa saya. Saya keluar dari kereta dan menarik hood jaket saya. Saya tidak tergesa-gesa, tidak berlari. Saya berjalan seperti penghuni biasa yang pulang lewat dari kerja. Pakcik pengawal mengangguk dan memberi salam. Saya mengangguk kembali, menyembunyikan kekecohan di dalam hati. Saya tidak terus naik ke tingkat 2. Saya berdiri seketika di koridor, melihat lift naik turun, mendengar bunyi tapak kaki yang menjauh, memastikan tiada siapa yang akan tiba-tiba membuka pintu. Apabila koridor benar-benar kosong, saya perlahan-lahan turun ke tingkat 1. Udara di tingkat 1 jauh lebih sejuk. Dinding koridor mempunyai tompok-tompok lembab, tanda usia. Cahaya kuning yang malap tidak menerangi seluruh lantai, mencipta ruang-ruang gelap seperti perigi kecil. Saya berdiri di hadapan pintu apartemen yang tergantung papan untuk disewa selama bertahun-tahun, apartemen yang sama dimasuki Zikri malam ini. Saya memasang telinga, tiada suara, tiada bunyi tapak kaki. Hanya satu bunyi yang sangat halus, begitu halus sehingga saya terpaksa menahan nafas untuk mendengarnya. Bunyi kipas pengudaraan dari dalam dinding. Saya memejamkan mata. Betul, mereka ada di dalam. Saya tidak cukup gila untuk memecahkan pintu, tetapi saya perlu tahu apa yang mereka lakukan. Mereka menggunakan rumah ini untuk menyembunyikan Alia, menggunakan lift bawah tanah untuk memindahkannya seperti bayang-bayang yang tidak diketahui sesiapa. Jadi, malam ini, dengan pintu tertutup, apa yang sedang mereka persiapkan, apa yang sedang mereka sembunyikan?
Saya melutut dan mendekatkan mata saya pada celah pintu di lantai. Celah sempit yang hanya akan memancarkan cahaya jika ia sangat dekat. Tetapi hari ini, ada sesuatu yang berbeza kelihatan. Bukan sahaja cahaya yang sangat samar, tetapi juga haba yang lemah terpancar dari celah itu. Bilik itu sedang beroperasi. Saya berdiri dan bersandar di dinding, menarik nafas dalam-dalam. Tiba-tiba, satu ide terlintas di pikiran saya. Jika ia betul, saya tidak boleh berlengah lagi. Saya kembali ke pintu kecemasan di belakang kondominium yang jarang digunakan orang. Pintu besinya usang, kuncinya berkarat, tetapi ia boleh dibuka dengan kunci biasa. Saya menyelinap masuk dan berjalan di sepanjang koridor kecil di belakang apartemen. Terdapat sebuah pintu bilik teknikal yang ditutup dengan cat baru, tempat yang telah saya perhatikan sebelum ini. Pintu ini menuju ke ruang pipe, dan jika tingkat 1 telah diubah sway, kemungkinan besar mereka menggunakan sistem teknikal ini untuk menyembunyikan pintu masuk. Dengan cahaya telepon yang sangat kecil, saya menyuluh celah itu. Terdapat tanda aneh pada cat. Bukan warna dinding yang lama, tetapi satu garisan sempadan nipis, seolah-olah seseorang telah membuka pintu ini berkali-kali dan mengecatnya semula. Saya menolaknya dengan tangan, dan pintu itu bergerak sedikit. Jantung saya seakan-akan berhenti. Inilah laluan rahasia mereka. Saya membuka pintu itu sedikit sahaja, cukup untuk melihat. Di dalamnya gelap, tetapi saya tidak membukanya lebih luas. Jika pintu berbunyi, mereka akan sedar. Saya berundur, kembali ke laluan utama agar tidak menimbulkan syak, dan terus naik ke tingkat 2. Pintu rumah kami terbuka dengan senyap, seolah-olah tiada apa yang berlaku selama 6 tahun. Bau obat pembasmi kuman yang samar, bau alat bantuan pernafasan, bau peralatan perubatan yang biasa masih ada. Tetapi saya tahu semua ini hanyalah latar belakang. Saya menghidupkan lampu kecil dan melihat sekeliling bilik yang biasa di bawah cahaya kuning yang gelap. Rak buku kemas, monitor kadar degupan jantung berkelip dengan teratur seperti seorang pelakon. Katil yang diselimuti cadar lembut. Tempat di mana selama 6 tahun saya percaya istri saya terbaring di antara hidup dan mati, kini menjadi tempat untuk meletakkan patung yang ditiru dengan sempurna. Saya mendekat dan meletakkan tangan di atas selimut. Masih ada kehangatan. Bukan suhu badan manusia, tetapi kerana pemanas yang mengekalkan suhu prop itu. Saya berdiri di situ lama. Rasanya seperti berada di hadapan kubur cinta saya. Dan kemudian saya menemui sesuatu yang membuatkan tulang belakang saya meremang. Di bawah katil, sebuah kotak plastik sedikit sengit. Saya membongkok dan melihat sesuatu yang tidak sepatutnya berada di situ, sekeping tisu yang renyuk. Terdapat kesan dakwat yang comot, seolah-olah seseorang telah mengelap tangannya. Dakwatnya belum kering, dan baunya obat pembasmi kuman yang bukan milik saya. Ini bermakna Zikri telah masuk ke bilik ini malam ini. Dia meletakkan bagnya di tingkat 1 dan naik ke sini. Dia datang sangat dekat dengan saya, di tempat yang saya anggap paling selamat. Dia mungkin menukar titisan info, memeriksa mesin, atau melakukan perkara lain yang belum saya duga. Tetapi yang jelas, Zikri bukan sahaja bekerja di tingkat 1, tetapi masih menguruskan tingkat 2 untuk mengekalkan pentas di mana Alia kononnya terbaring. Saya melipat tisu itu dan memasukkannya ke dalam poket. Jejak pertama yang membuktikan pencerobohan haramnya. Saya berdiri di tengah-tengah bilik tidur yang gelap. Cahaya lampu memancarkan bayang-bayang gelap di dinding. Selama 6 tahun, saya selalu berdiri di tempat ini, berpikir saya sedang melindungi keluarga saya. Tetapi malam ini, saya sadar saya berdiri di tengah-tengah pentas yang diarahkan oleh orang lain, dan saya sendiri adalah boneka mereka. Saya memadamkan lampu, duduk di kerusi, dan mendengar rumah itu bernafas. Dalam kegelapan, saya tahu satu perkara dengan jelas. Mereka akan bergerak tidak lama lagi. Mereka bukan lagi sekadar menyembunyikan Alia, tetapi sedang mempersiapkan satu permainan di mana saya yang perlu menanggung akibatnya. Jadi, tiada masa lagi untuk memerhati. Saya perlu selangkah di hadapan mereka. Dan langkah pertama itu akan bermula dengan merobek topeng yang telah mereka gunakan untuk membutakan mata saya selama 6 tahun. Saya duduk lama di dalam kegelapan. Saya tidak tahu berapa lama masa telah berlalu. Di bilik tidur tingkat 2, hanya bunyi pendingin hawa yang kedengaran perlahan. Bilik yang pernah saya anggap sebagai tempat perlindungan kini menjadi gua yang mengurung kebodohan saya. Di bawah kaki saya, di bawah lantai kayu yang sunyi sepi, ada dunia lain.
Dunia di mana Alia dan Zikri hidup bebas, bernafas, ketawa, dan bercakap. Sementara saya mengira setiap hembusan nafas tiruan patung yang menggantikannya. Saya tidak lagi merasa sakit seperti beberapa hari pertama. Apa yang bergelora di dalam dada saya kini seperti abu yang sejuk. Di dalamnya, bara-bara kecil berkelip, menanti angin yang lebih kuat untuk meniupnya. Saya tahu sudah tiba masanya untuk masuk ke tingkat 1. Tetapi saya juga tahu, sebaik sahaja saya melangkah masuk, tiada jalan untuk kembali. Saya bangun, membuka pintu bilik tidur, dan melangkah ke ruang tamu yang gelap. Saya mengambil kunci dan mengunci pintu rumah dengan senyap. Seolah-olah rumah itu sendiri akan memberitahu mereka bahwa saya telah sedar. Saya menuruni tangga dan berhenti di platform antara tingkat 2 dan 1. Saya merapatkan diri ke dinding dan memasang telinga. Tiada suara, tetapi ada sesuatu yang lain. Bunyi kecil, seperti barang yang berlaga ringan. Saya tidak tahu dari mana datangnya, tetapi ia membuatkan setiap saraf saya tegang seperti mahu putus. Tingkat 1 masih menyala. Bukan cahaya terang, tetapi cahaya yang letih, seolah-olah hanya satu lampu siling yang malap dihidupkan. Tidak cukup terang untuk melihat orang, tetapi cukup untuk memberi perasaan bahwa seseorang sedang bergerak, bernafas, dan mengemas sesuatu di dalamnya. Saya berdiri lama, menunggu degupan jantung saya kembali normal. Kemudian, saya mengeluarkan kunci pendua yang telah saya minta tukang kunci buat beberapa hari lalu dari poket saya. Sudah tentu bukan kunci pintu depan tingkat 1. Saya tidak sebodoh itu. Ini adalah kunci bilik teknikal di belakang kondominium, tempat di mana saya menemui jejak penggunaan yang kerap. Saya kembali ke belakang bangunan melalui tangga kecemasan. Tiada cahaya telepon, tiada bunyi bising, tiada langkah tergesa-gesa. Bunyi tapak kasut saya di atas lantai simen yang sejuk begitu perlahan sehingga saya sendiri terpaksa memasang telinga untuk mendengarnya. Pintu bilik teknikal berada di sudut yang gelap, dan cat di permukaannya terkelupas panjang dan nipis, tidak akan perasan jika tidak dilihat dengan teliti. Saya meletakkan tangan di atas tombol. Bukan kesejukan yang lama tidak digunakan, tetapi kesejukan yang baru disentuh oleh seseorang. Saya menggigit bibir dan melihat sekeliling. Tiada sesiapa. Saya memasukkan kunci dan memulasnya. Kunci itu berputar dengan begitu mudah, begitu menakutkan, menandakan ia sering digunakan sebelum ini. Orang yang tinggal di tingkat 1 bukan sahaja hidup secara rahasia, tetapi juga sentiasa bergerak melalui laluan rahasia ini. Pintu terbuka dengan senyap, dan udara sejuk menyapa muka saya. Di dalamnya adalah koridor teknikal yang sempit dan rendah, dengan dinding konkrit dan pipe-pipe yang panjang. Bau mesin yang samar. Bau yang sama saya hidu dari peralatan perubatan. Saya masuk dan menutup pintu. Di dalamnya gelap gelita, tetapi saya cepat terbiasa. Saya berjalan selangkah demi selangkah, perlahan-lahan, meraba dinding untuk mengingati jalan kembali. Di atas lantai, terdapat kesan kasut sukan yang sangat samar. Bukan kasut juru teknik, bukan kasut penghuni biasa. Ia mirip dengan kasut yang dipakai Zikri dalam video yang saya rekam ketika dia naik ke tingkat 2 pada waktu malam. Dia menggunakan laluan ini. Setiap kali dia masuk ke tingkat 1, dia tidak mengambil risiko melalui pintu depan, tetapi menggunakan laluan ini. Saya berjalan perlahan sambil mengira langkah di dalam kepala. Selepas kira-kira 15 langkah, saya sampai di satu persimpangan. Sebelah kiri adalah dinding mati, sebelah kanan adalah kegelapan yang lebih dalam. Apabila saya menghulurkan tangan ke dalam kegelapan itu, saya merasakan satu celah sempit seperti pintu. Bukan pintu yang terbuka keluar, tetapi pintu gelongsor. Saya mendekatkan telinga, dan terdengar satu bunyi yang sangat kecil, seperti seseorang menarik kerusi atau meletakkan barang di atas meja. Saya menahan nafas, jantung saya berdegup kencang di dada, seperti tukul memukul kayu. Di dalamnya adalah tingkat 1. Saya yakin. Saya menolak celah itu sedikit sahaja. Cukup untuk pintu bergerak tanpa bunyi dan berhenti. Cahaya dari dalam terpancar melalui celah itu. Lemah, tetapi cukup untuk melihat sebahagian bilik. Saya nampak satu sudut meja makan. Di atasnya, secawan air yang masih berasap, dan saya nampak bayang-bayang seorang wanita melintas. Rambut panjang, susuk tubuh kurus. Dia meletakkan sesuatu di atas meja, membongkok sedikit. Saya kenal susuk tubuh itu. Sampai mati pun saya tidak akan lupa. Alia. Tiada alat bantuan pernafasan, tiada tiup IV, tiada nafas tiruan,
Tiada mata yang tertutup rapat selama 6 tahun. Dia sihat, bergerak secara semula jadi. Tiada sedikit pun jejak orang yang pernah terbaring di atas katil. Nafas saya terasa tersekat, seperti dicekik. Saya terpaksa berpegang pada dinding agar tidak rebah. Seluruh badan saya menggeletar karena kebenaran yang terdedah lebih jelas daripada apa yang pernah saya bayangkan. Alia hidup di sini. Selama 6 tahun, betul-betul di bawah kaki saya. Setiap hari bersama Zikri, dengan uang hasil titik peluh saya. Saya mahu berundur dan menunggu lebih lama. Tiba-tiba, bayang-bayang Alia berhenti. Dia menoleh dan memandang tepat ke arah pintu bilik teknikal tempat saya mengintai. Saya menahan nafas. Jantung saya seakan-akan berhenti. Alia merenung celah kecil itu untuk masa yang lama, seolah-olah dia menembusi pandangan saya. Matanya bukan lagi mata orang yang pernah mencintai saya. Tiada lagi kelemahan. Matanya tajam seperti bilah pisau, dingin seperti pemangsa yang memerhatikan pergerakan mangsanya dalam kegelapan. Saya terkejut dan berundur ke dalam kegelapan. Mujurlah, tiada bunyi tapak kaki yang mendekat, tiada bunyi pintu dibuka, hanya bunyi kipas pengudaraan yang berputar dengan teratur. Saya terduduk dan bersandar di dinding. Peluh sejuk membasahi baju saya. Pada masa itu, buat kali pertama dalam 6 tahun, saya tidak lagi merasa sakit. Bukan rasa hati yang hancur, bukan keadaan panik. Apa yang tinggal hanyalah kesadaran yang begitu sejuk dan menakutkan. Saya telah melihat dengan jelas, tahu dengan pasti, dan mulai sekarang, setiap langkah yang saya ambil mesti berhati-hati seperti berjalan di atas ais nipis. Satu retakan kecil pun boleh mengancam nyawa saya. Saya menutup pintu dengan senyap dan keluar dari koridor teknikal tanpa meninggalkan jejak. Saya kembali ke bilik tidur tingkat 2. Duduk di kerusi, dan memandang bilik yang gelap dan sunyi. Semua peralatan perubatan itu, semua kelipan palsu itu, semuanya terasa lucu. Saya bernafas perlahan-lahan. Jika Alia melihat ke arah pintu, dia pasti mulai curiga. Saya perlu selangkah di hadapan. Saya perlu bergerak sebelum dia dan Zikri. Karena sekarang saya tahu, mereka bukan sekadar menipu saya, tetapi sedang bersedia untuk menyingkirkan saya. Ketika saya kembali ke apartemen tingkat 2, hari sudah hampir subuh. Cahaya kuning yang malap di koridor terhampar di lantai seperti debu nipis. Saya membuka pintu dengan sangat senyap, tidak menghidupkan lampu, dan berdiri lama di dalam kegelapan. Bandar di luar tingkap masih tidur, tetapi saya rasa seperti telah menjadi 10 tahun lebih tua dalam satu malam. Saya merasakan saya telah melintasi satu sempadan yang jelas. Bukan lagi suami yang dikhianati, bukan lagi si bodoh buta yang percaya pada katil palsu, bukan lagi mangsa dalam cerita yang mereka tulis. Saya telah melihat Alia, saya telah melihat dengan mata kepala, saya sendiri susuk tubuhnya yang berjalan bebas selama 6 tahun di bawah kaki saya, menjalani kehidupannya sendiri. Dan saya telah melihat pandangan matanya ke arah celah pintu bilik teknikal. Pandangan itu begitu dingin sehingga memberi saya keyakinan bahwa jika saya mendedahkan diri, mereka akan bertindak dahulu. Saya duduk di kerusi dan bernafas dengan sangat perlahan. Pikiran saya tidak lagi kelam kabut, tetapi kosong dengan cara yang menakutkan, seperti tasik yang tenang sebelum badai besar. Saya melihat sekeliling, setiap tiup, setiap mesin, setiap lipatan selimut yang teliti, dan sadar bahwa semua ini adalah prop yang mereka pasang untuk mengurung saya dalam rasa bersalah. Selama 6 tahun, saya telah hidup di dalam sebuah teater. Saya adalah satu-satunya penonton, dan mereka berlakon demi uang, konspirasi, dan tujuan yang belum saya ketahui. Sebaik sahaja hari cerah, saya keluar dari rumah dan terus ke hotel yang sama. Saya masuk ke bilik, mengunci pintu, menutup langsir, dan menghidupkan kipas pengudaraan untuk menyembunyikan bunyi di dalam bilik. Kemudian, saya menelepon penyiasat. Apabila saya hanya berkata satu ayat, saya nampak Alia. Suaranya serta-merta menjadi rendah. Dia diam selama beberapa saat. Kesunyian seseorang yang faham bahwa semuanya telah beralih ke tahap bahaya yang baru. Saya tidak menceritakan secara terperinci. Saya tidak berani, jika panggilan itu diintip, setiap perkataan yang saya ucapkan boleh menjadikan saya sasaran. Saya hanya berkata cukup untuk penyiasat faham. Masa tidak banyak, dan dia perlu menumpukan segala usaha untuk menjejaki akaun berkaitan Zikri dan rekod transaksi tidak normal Alia selama 6 tahun. Selepas mematikan panggilan, saya duduk lama.
Setiap hembusan nafas yang saya sedut terasa seperti udara sejuk yang naik dari tingkat 1. Image Alia menoleh ke arah celah pintu terbayang. Pandangan itu bukan pandangan orang yang terkejut menemui pengintip. Tidak gemetar, tidak terkejut. Ia adalah pandangan pemangsa yang mengesan sesuatu bergerak dalam kegelapan, yang menyadari ada seseorang mendekati sarangnya. Tiba-tiba saya sadar. Selama 6 tahun, bukan saya yang memerhatikan Alia, tetapi Alialah yang memerhatikan saya. Bukan saya yang menjaganya, tetapi dialah yang memerhatikan saya melalui celah siling, melalui kamera rahasia, melalui setiap pergerakan saya di dalam rumah. Jika dia telah memerhatikan saya begitu lama, hanya soal masa sebelum dia menyadari bahwa saya mulai curiga. Pikiran itu membuatkan saya menggenggam penumbuk tanpa sadar. Saya bangun dan mengeluarkan sebuah komputer riba lama dari almari. Dahulu saya gunakannya untuk menyimpan data syarikat, tetapi sudah bertahun-tahun tidak dibuka. Telepon bimbit mudah dijejaki, saya mengeluarkan bateri, menyambung ke internet melalui peranti berasingan, dan mula mengakses akun pribadi saya. Saya memeriksa dokumen insurans hayat Alia, dan apabila saya membaca jumlah pampasan, tulang belakang saya meremang. Alia diinsuranskan hayat sebanyak Rp2 juta, dan penerimanya adalah saya. Dokumen ini telah diaktifkan semula 3 bulan sebelum saya menemui Seluar dalam renda pertama. Tidak, ini bukan kebetulan. Tiada sebab untuk Alia yang kononnya terbaring di katil selama 6 tahun tiba-tiba mengaktifkan semula dokumen insurans. Melainkan dia telah sadar, atau dari awal lagi tidak koma, dan tahu bahwa suatu hari nanti saya akan mengetahui kebenarannya. Tangan saya menggeletar, nafas saya menjadi tajam seperti jarum. Mungkin mereka sedang mempersiapkan senario lain. Senario di mana saya mati secara tidak sengaja, jatuh sakit tiba-tiba, atau ditimpa kemalangan. Mereka akan mengambil semua harta saya, dan saya akan mati sebagai orang paling bodoh di dunia. Saya bersandar jauh ke dalam kerusi. Rasa sejuk merebak ke seluruh badan. Pada masa itu, saya menyadari fakta paling penting yang tidak pernah saya pikirkan selama 6 tahun. Selepas membuat saya menjaga patung selama 6 tahun, mengurung saya dalam rasa bersalah, dan mengeringkan saya dari segi mental dan keuangan, langkah seterusnya mereka bukan sekadar merampas uang. Langkah seterusnya adalah menyingkirkan saya. Pada saat itu, saya terdengar bunyi ding lift hotel dari jauh. Bunyi biasa, tetapi saya terkejut sehingga terus berdiri. Kewaspadaan saya sekarang bukan lagi pada tahap biasa. Ia adalah naluri hidup seseorang yang tahu dia berada di pinggir jurang. Saya melihat sekeliling bilik. Bilik hotel yang ringkas dan sunyi, tetapi sekarang saya tidak percaya pada sebarang kesunyian. Saya memeriksa semula langsir, mengunci semula pintu, memeriksa tingkap, bawah katil, dan bilik air. Tiada sesiapa. Tetapi saya tahu, mereka hanya perlu datang sekali, dan saya hanya perlu melakukan satu kesilapan kecil, satu saat leka. Saya duduk di atas katil dan memegang kepala. Jantung saya berdegup kencang, tetapi bukan karena takut. Karena buat kali pertama, saya sadar, untuk terus hidup, saya perlu menyerang dahulu. Bukan dengan kekerasan, tetapi dengan kebenaran dan bukti. Saya perlu mengupas satu persatu lapisan konspirasi yang telah mereka bina. Saya perlu mencari jalan masuk ke tingkat 1, merakam semuanya, dan mengheret mereka ke dalam cahaya. Dan saya akan melakukannya malam ini, sebelum mereka membuat langkah seterusnya. Pada malam tanpa bulan, dalam kegelapan pekat yang seolah-olah menelan semua cahaya, saya kembali ke kawasan kondominium. Saya tidak lagi gemetar seperti beberapa hari pertama, tidak lagi terkejut seperti ketika saya melihat Alia di tingkat 1. Hanya ada satu kesunyian yang sangat aneh di dalam dada saya. Kesunyian seseorang yang air matanya, ketakutannya, malah harapannya untuk menghidupkan semula sesuatu yang telah lama mati, semuanya telah kering. Dari pintu masuk kondominium ke koridor teknikal, jaraknya tidak sampai 10 langkah, tetapi rasanya seperti saya telah berjalan 10 tahun dalam hidup saya untuk sampai ke saat ini. Saya berjalan perlahan, senyap, tanpa menghidupkan lampu. Setiap hembusan nafas di dada saya terasa tajam seperti bilah pisau. Saya berdiri di hadapan pintu bilik teknikal dan meletakkan tangan di atas tombol. Tangan saya begitu tenang sehingga saya sendiri merasa aneh. Pintu terbuka tanpa bunyi seperti sebelumnya, dan udara sejuk mengalir keluar dari koridor yang gelap. Saya masuk dan menutup pintu. Saya tidak menoleh ke belakang. Dalam kegelapan pekat,
Saya mengingati setiap pipe, setiap tekstur dinding, seperti seseorang yang telah menghafal setiap sudut labirin yang gila ini. Saya mendekati celah pintu rahasia yang menuju ke tingkat 1, tempat yang sama saya melihat Alia sebelum ini. Lantai konkrit di bawah kaki saya sejuk seperti ais. Koridor dipenuhi bau mesin, dan di sebalik dinding nipis itu adalah tempat di mana mereka telah hidup selama 6 tahun, betul-betul di bawah kaki saya, di bawah bumbung yang sama, dalam dunia yang sama sekali berbeza. Saya mendekatkan telinga pada celah pintu. Tiada suara orang, hanya bunyi mesin yang teratur, seolah-olah sedang menunggu saya. Tanpa ragu-ragu seperti sebelumnya, saya membuka celah itu sedikit lebih luas. Apartemen di tingkat 1 diterangi cahaya kuning yang malap, tetapi cukup untuk melihat keseluruhannya. Meja makan kemas, sehelai jaket wanita tergantung di kerusi, dapur gas masih ada kehangatan, dan secawan air di atas meja telah diminum separuh. Di dalam bilik itu, tercium bau ubat pembasmi kuman yang samar, bau yang telah biasa saya hidu selama 6 tahun. Bilik itu mempunyai nafas sebuah keluarga tanpa saya. Saya melangkah masuk ke dalam bilik. Lantai parket di bawah kaki saya sejuk, dan mentol lampu yang malap di siling bergoyang sedikit, semua perabot bersih dengan cara yang mencurigakan. Tiada habuk, tiada jejak kehidupan yang lama. Seolah-olah bilik ini dijaga dalam keadaan sedia untuk hilang pada bila-bila masa. Saya berjalan ke tengah-tengah bilik dan berdiri di ruang yang saya tidak tahu kewujudannya selama 6 tahun. Alia dan Zikri tiada di situ, tetapi saya tahu mereka baru sahaja berada di sini. Kehadiran orang yang hidup masih terasa sebagai kehangatan samar di udara. Saya melihat sekeliling bilik. Pintu almari sedikit terbuka, saya menariknya perlahan, dan mendapati mereka telah meninggalkan banyak barang di sini. Di dalamnya, pakaian wanita, baju tidur sutera, gaun panjang, dan jaket nipis berwarna kuning air yang sangat disukai Alia pada awal perkawinan kami, semuanya dilipat kemas. Bukan barang orang yang bersembunyi, tetapi barang orang yang bebas dan biasa. Saya menenangkan nafas dan menutup pintu almari. Kemudian, saya nampak sebuah meja kecil di sudut bilik. Di atasnya, terdapat setimbun dokumen tebal. Pada helaian pertama, saya terus mengenali tanda tangan saya. Tenggorokan saya terasa perit. Surat pindah milik saham syarikat, surat kuasa keuangan, borang permohonan pengeluaran dana kecemasan, surat persetujuan pembedahan sebagai pesakit koma jangka panjang, semua dokumen itu atas nama saya, dan semua tanda tangan adalah tanda tangan saya. Semua dokumen itu bertarikh pada masa saya paling menderita. Masa di mana saya akan menandatangani apa sahaja yang berkaitan dengan keadaan Alia. Saya terduduk di kerusi. Tidak menangis, tidak menggeletar. Hanya merasakan kekosongan yang membuatkan tulang belakang saya meremang. Saya telah menyerahkan syarikat, harta, kuasa, dan nyawa saya kepada mereka. Dengan satu kepercayaan, dengan satu tanda tangan naif, saya telah menyerahkan seluruh hidup saya kepada pengkhianat. Saya melipat dokumen itu dan memasukkannya ke dalam bag. Inilah buktinya, inilah tali terakhir yang mengikat saya pada kehidupan lalu. Saya bangun untuk meninggalkan bilik, tetapi terdengar satu bunyi yang sangat kecil, seperti kunci dipulas di pintu luar. Saya membeku di tempat, menahan nafas. Pintu tingkat 1 terbuka dengan sangat senyap. Saya tidak nampak wajahnya, tetapi saya mendengar bunyi tapak kaki yang ringan, perlahan, dan biasa. Alia. Saya berada dalam kegelapan. Hanya beberapa langkah darinya, tiada siapa yang bersuara, tiada siapa yang bergerak. Kemudian, dia menghidupkan lampu dapur. Cahaya putih memancar, menerangi bilik. Kami berdiri berhadapan. Di bawah cahaya, Alia bukan lagi istri yang penyayang dan lemah yang saya kenali. Dia berdiri tegak, matanya bersinar dingin, dan badannya penuh dengan kehidupan. 6 tahun tidak meninggalkan sebarang jejak pada wajahnya, kecuali kekejaman yang tidak pernah saya sedari dahulu. Dia merenung saya lama, sangat lama. Kemudian, satu senyuman tipis terukir. Bukan kegembiraan, bukan keterkejutan, tetapi senyuman seseorang yang berhadapan dengan sesuatu yang dia yakin akan datang suatu hari nanti, seperti pemangsa yang melihat mangsa terakhirnya masuk ke dalam perangkap. Saya tidak berkata apa-apa, dan dia tidak membuka mulut. Hanya pandangan mata kami yang bertembung. Pandangan dua orang yang pernah menjadi suami istri, tetapi kini berada di barisan hadapan yang paling bertentangan dalam hidup. Saya memecahkan kesunyian dahulu.
Kalau kau dah sedar, kau patut tahu selama 6 tahun nih, aku tak pernah berkira apapun dengan kau. Alia tidak bergerak. Saya merenung matanya. Tapi mulai saat ini, aku bukan lagi buah catur kau. Saya mengangkat dokumen itu dan berundur ke arah pintu bilik teknikal. Pandangan mata Alia sedikit bergetar, tetapi dia tidak menyerang, hanya memerhati. Saya membuka pintu dan berjalan masuk ke koridor gelap di belakang tanpa menoleh. Bunyi klik pintu yang tertutup di belakang saya bergema seperti titik noktah pada perkawinan yang dipenuhi penipuan selama 6 tahun. Sebulan kemudian, bukti yang dikumpul oleh penyiasat dan dokumen yang saya ambil dari tingkat 1 sudah cukup untuk mendedahkan seluruh rancangan Zikri dan Alia. Polis menyerbu apartemen di tingkat 1 pada waktu subuh. Mereka ditangkap di ruang tamu, tanpa sempat melupuskan apa-apa. Berita tersebar dengan cepat, dan semua penghuni kondominium menyaksikan mereka digari dan dibawa pergi.